Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah uh, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurniannya kita dapat berada lagi dalam kelas Photoshop uh, part yang kedua, uh, siri yang kedua. Uh, terima kasih kepada pengunjung-pengunjung setia smartsufi.com channel. InsyaAllah pada pagi ini uh, kita akan sama-sama belajar dengan uh, team smartsufi.com untuk asas-asas Photoshop yang baru. Dan Insyaallah pada pagi ini sebelum kita mulakan kelas saya akan ada sedikit penerangan lah. Jadi saya doakan kepada semua punya-punyo menonton, punya adik-adik, abang-abang, cikgu-cikgu yang berada di channel ini semoga dapat manfaatkan apa yang dikongsikan oleh tim kami khususnya kelas Photoshop hari ini. Dan untuk makluman kalau kelas Photoshop di luar tu mungkin berbayar agak tinggi. Di sini kita buat kelas-kelas uh, yang melibatkan tutorial, uh, ICT uh, dan channel SmartSofi ni bukan khusus kepada uh, aplikasi sahaja. Kita open lah, kita random. Kita tak ada specific kepada software sahaja. Kita mungkin pandai ajak ajar cara-cara bahan, berkongsian video-video uh, yang melibatkan Windows, uh, Mac dan sebagainya. Okey, sebelum tu saya nak minta uh, respon lah. Dengar tak suara saya? Respon sikit eh. Lah. Kalau dengar bagi tahu, setelah kita sangat santai eh. Okey. Ada respon tolong maklumlah. Eh? Hai, Brandly. Dah okeykah? Dah boleh installkan Photoshop? Okey, baik. InsyaAllah kalau dengar, kita mulakan uh, kelas kita dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim ia kerana budu ia kerana saya ingin mengasuh orang-orang yang telah kami suruh orang yang telah kami anugerah kepada Alhamdulillah setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kedua ibu bapa kita Mudah-mudahan kelas kita pada pagi ini Allah berkati Allah permudahkan urusan kita uh, Dan kita dapat gunakan apa yang dipelajari saya kongsikan Mungkin dalam kelas ni ada yang lebih hebat Lebih power ataupun Sekadar nak masuk nak tengok apa yang dikongsikan Jadi apa sahaja kekurangan di pihak kami Untuk di pihak saya khususnya yang mengajar ni uh, Masing-masing kita tambah baik Kadang-kadang ada teknik teknikal-teknikal lah uh, Itu perkara besar dalam uh, design Okey, sedikit makluman eh. Sedikit makluman kepada semua. Semua CJ-CJ yang terdahulu uh, daripada siri satu yang lapan kelas yang kita dah buat. Habis lapan kelas lah. Lapan set lah. Uh, boleh pergi ke bahagian bawah tu, description tu. Semua kod kelas saya dah uh, saya tulis di hujung lah. Eh. Boleh tengok di bahagian hujung. Nanti sijil yang baru semua ni saya dah buat, saya generate. Semua ada barcode. Boleh pergi ke laman web e-cert ni. Eh. E-cert ni dibuat oleh Encik Masroh Ehsan lah. Eh. Kata pegawai maklumat, eh, pegawai teknologi dan maklumat di Kolej Universiti Pahang. Kolej Matrikulasi Pahang. Kemarin dia mesej kat saya. Eh, semua kita parking supaya ada data center di situ eh. So Encik Masroni ni kita gunakan khidmat, saya ambil inisiatif di pihak kami ni supaya database kita semua nanti sekiranya SUNDP nak rujuk, nak sahkan keturunan setiap sijil yang cikgu-cikgu uh, cikgu -cikgu dapat, adik-adik dapat boleh disemak di sini ya. Eh. Okey, boleh nampak ah. Eh? Okey, ini sijil lah. Eh. Sijil draft untuk hari ni pun dah siap. So, Cik Masroh ni dia bertugas sebagai pegawai teknologi maklumat kanan Kolej Matrikulasi Pahang. So, kita bayar servis untuk dia lah. Database dan satu-satunya sistem sijil berpusat yang pertama di Malaysia. So, jadi kepada cikgu-cikgu, adik-adik yang berada dalam channel ni nanti uh, Saya akan, saya kalau orang berasa orang akan dok merasakan sijil ni akan di hujung Saya akan olah, olah, kadang-kadang saya letak di tengah kadang-kadang saya tak dihujung ataupun uh, nak di hujung kelas baru oh, saya letakkan dan uh, boleh sebarkan kepada kawan-kawan sebab ada permintaan yang agak tinggi kami nak masuk kelas Ustaz tapi masalah pagi lain di kampung slow boleh tak uh, kelas tu kami tonton tapi dekat petang-petang sikit ke lepas dah habis urusan pagi pergi market ada urusan ada yang ke pejabat nak tonton tapi nak dapatkan sijin sebab Ustaz tutup cepat sangat Okay, jadi atas permintaan ramai, soalan hari ni agak sukar dikit. Agak payahlah. Uh, jadi kena bagi tumpuan betul-betul. Dan saya pun tak paparkan skor markah supaya masing-masing menjawab dengan betul uh, dan tidak berlaku ketidakjujuran. Maaf sebutlah sebab ada sebahagian saya jumpa lepas hantar kat saya. Lepas capture jawapan, lepas hantar kat kawan-kawan cikgu-cikgu di sekolah kerana semata-mata nak dapat sijil Untuk saya, kami buat ni percuma. Kita tak letak bayaran. Yang penting ada kejujuran. Cikgu jawab, jawab lah. Tak ada masalah. So, hari ni saya buka sampai 11.59 malam. Uh, boleh tonton. Saya bagi ruang kepada kawan-kawan. Saya ikhlas pun. Kalau lajak kat pukul 1, kita akan habis pukul 1. Maksudnya sebelum Zohor lah. Kalau habis 12.30, kita akan berhenti 12.30. Uh, jadi, boleh panjangkan link ni kepada grup-grup sekolah. Uh, dan cikgu jangan uh, dedahkan uh, soalan. Dan soalan saya terus terang saya cakap, ah, macam susah sikit kot bagi saya lah. Jadi, bila dia orang tuntun, yang tu lebih detail lah. Okay. Eh? Soalan tak banyak. Yang penting uh, 60. Kalau 11.59 malam, malam ni setelah saya tutup. Besok saya generate. Dalam pukul uh, selepas Zohor ataupun kelima petang tu dah boleh Pergi ke laman web yang saya uh, bagi link tu Masukkan nombor KP cikgu Kalau keluar CJ cikgu maksudnya cikgu lulus lah Dan tanya. Jadi beri tumpuan uh, Apa yang dia ajar Kalau kita dalam kelas ni pun cikgu kadang-kadang Tukar skill, tukar cara uh, Supaya Tidak ada jangkaan Pelajar-pelajar uh, tu dapat Okey, clear So cikgu bagi tumpuan, so kita akan praktislah lah sama-sama Kita akan buat sama-sama, bahan kelas pun saya share dekat link tu Boleh buka uh, CJ yang sebelum ni pun ada dekat RM12,000 boleh buka di situ Saya dah upload untuk 8 kelas Semua kod saya dah masukkan daripada kelas Sokratif Kecuali Photoshop satu, saya belum buat lagi Sebab data tu dia keliru sikit So saya tak buat lagi, yang ada setakat ni 8 kelas Termasuk untuk hari ni, ni CJ dah ada dan di hujung ni ada QR Code lah nanti kalau SULDP cek lah okay ada di sini setiap orang akan generate ada dapat satu nombor siri yang berlainan dan untuk semak ketulinan di pihak kami dah berusaha untuk uh, membantu memudahkan urusan guru uh, adik-adik Tambah-tambah kalau pelajar universiti ada yang mesej saya cikgu boleh tak saya nak masuk kelas ni? ya kelas ni percuma tiada bayaran kita buat nak kongsi uh, pengalaman walaupun tak seberapa mungkin ada lebih power ada lebih cakap sebab yang kita ajar ni adalah asas lah asas benda photoshop walaupun kelas bulan ni dekat 400 orang masuk saya pun dah generate dan boleh check lah kalau siapa yang tak dapat tu tolong maklum lah yang terbanyak saya buat masa photoshop siri pertama ada dekat 4500 lebih sijil pun dah selesai upload saya bagi semua saya anggap uh, guru tengoklah walaupun view tu tak tak sama dengan nilai yang sebenar. Jadi untuk hari ni pun atas ihsan uh, pada kawan-kawan ada yang mesej cikgu kami nak tengok tapi CJ tak dapat macam mana. Okey, soalan ni uh, yang saya buat ni dikit lah macam arah kesukaran tu wallahu lah. Untuk saya saya boleh jawab lah. Jadi cikgu bagi tumpuan betul-betul eh. Kita akan uh, belajar sama-sama supaya manfaat ni dapat, uh, cikgu boleh sebarkan link ni maklum kat kelas, siapa yang nak ni boleh tonton lepas tu ada soalan di belakang uh, waktu penghujung tu untuk uh, soalan pengesahan ok, bila dah dapat jawab terus submit, pastikan nama dengan nombor KP email saya tak perlu lah sekarang ni sebab saya nak elakkan kes-kes yang cikgu jadi uh, jadi bercelaru sikit sebab ada email yang salah isi waktu type tu di handphone tu automatik huruf besar di depan so dia jadi, jadi terganggu so kami uh, hanya hadkan maksudnya cikgu log in sekali lepas tu cikgu nak log in kali kedua tak boleh melainkan uh, ada memori macam mana dah tapi saya akan detect dia sekian nombor KP yang sama ok ya eh? jadi nama yang paling panjang pun kita dah dapat dekat 52 aksara karakter insyaAllah kalau ada masalah dengan sejir tolong maklumkan kita buat di data center lah di eset.my saya rasa mana-mana webinar pun banyak menggunakan tu antaranya uh, yang di, di, kelangan guru mungkin tahulah saya tak sebut lah but channel uh, kami ni adalah khidmat ihsan untuk kita bantu kita share kita panggil macam khidmat sosial lah kepada guru, -guru untuk nak cari kelainan mungkin dia tak suka tajuk psikologi mungkin dia tak suka tajuk yang uh, yang melibatkan teknikal ni dia minat benda photoshop, dia nak masuk kelas bandicam contoh. dia nak tengok socrative, okay, yang kelas-kelas sebelum, sebelum ni semua dah ditutup yang kelas yang akan datang ni kita akan buka dalam tempoh sampai uh, malam, ada yang buka sampai esok tu pada. ada, yang SPL KPM pun kemarin buka uh, berpuluh ribu, bagi link awal isi mungkin ada yang tonton, mungkin ada yang tak tonton tengok jumlah masa daftar tu, last tu tiga puluh empat ribu Uh, tapi jumlah tontonan uh, 24,000 watching waktu tu. So, mungkin tak teli sebab mungkin ada kekangan masa. Okay eh. Saya bagi masa ni supaya cikgu-cikgu, adik-adik boleh buka link kelas tu eh? Boleh klik di bawah eh? Ni bahan kelas lah. Eh? Okay. Uh, CJ dah dapat lah. Eh? Dah dapat. Alhamdulillah. Tolong uh, respon. CJ yang lama semua dianggap terbatal. Saya ulang lah. Eh? CJ yang lama dianggap terbatal pakai yang baru ni semua sebab yang ni boleh disahkan keturunan boleh guna untuk SULDP nak buat checking nanti sekiranya ada uh, pertanyaan okey sambil-sambil cikgu tengok ni cikgu boleh lah forward, -forward kepada guru-guru kelas sambil tekan butang like kalau ada komen uh, di pihak saya saya mohon jasa baik cikgu-cikgu kita buat sama-sama buat ni kelas lah kalau ada pertanyaan kalau ada apa-apa buat -apa, kat saya okey Kod uh, untuk kelas hari ni pun dah ada di bawah Tapi database belum di upload Kita akan tunggu pada 11.59 malam nanti Boleh buka Petang-petang uh, lagi sebelum nak buka puasa tu ada kurang dalam sejam lebih tu boleh tengok uh, Praktik kan Lepas tu nanti jawab soalan Okay nanti database kami akan terima Esok saya akan proses uh, Juga Torik eh Sehingga belum dapat Boleh tengok dekat link eh. Setiap tiap uh, channel tu ada link dan kod di hujung. Kalau siapa perasan boleh tengok ah. Eh. Buka di YouTube. Contoh kelas 42 uh, part ni tengok di bawah tu saya dah masukkan kod dah. Okey eh. CJ Bandicam dan Filmora terbakar. Ya, semua CJ semua terbatal pakai yang baru ni. Sebab yang ni dia lebih valid sebab dia ada kami nak mudahkan urusan cikgu. Sebab ada yang walaupun dia hantar email betul eh, tapi bila dihantar uh, e-mel tu reject dia kata inbox full lah ada satu daripada uh, apa IPG kot saya tengok daripada IPG uh, inbox saya tak boleh tak boleh tak boleh terima je tendang dua kali saya cuba hantar biasa pun tendang jadi saya ambil inisiatif kami bincang-bincang dengan team kami gunakan khidmat cik Masrul ni, a uh, servis dia so kita semua dah pindah ke senang kecuali Photoshop Series 1. Yang tu saya akan perbetulkan nanti. Uh, sebab database tu besar. Yang tu pun banyak juga tu. Oh sorry. series uh, siri satu pun dah selesai. Siri satu saya dah masukkan. Cuma siri kedua ni belum lagi. Uh, seter semua. Maksudnya ada lapan kelas. Siri satu. So kreatif. Uh, lepas tu uh, Document Studio. Autocrat. Fast Tone bandicam filmora photoshop warna ha, 8 setel semua 8 ya yeah, ya yeah. tak mau download tak apa kalau nak download lagi, lagi baik simpan dalam pdf kumpulkan kalau okey ni cik masro ni atas khidmat dia lah dia minta berkongsi lah kalau cikgu terlupa tak tahu kod dekat mana duk cari-cari kod tak jumpa cikgu boleh lah cik masro ni dia uh, buat sistem ni jadi kalau macam duk cari-cari tak jumpa kod download tu nah, daftar dalam e-cert tu dia untuk e-cert ni RM10 saya pun daftar dekat RM10 saya bayar semua saya tak tahu CJ tu bila masuk sebab saya dimaklumkan ada guru ikut kelas-kelas sebelum-sebelum ni duk tertunggu-tunggu bila nak dapat CJ ni sebab ada yang proses 7 hari ada yang proses 10 hari lepas tu nanti dalam tempoh tentu kita main patah balik waktu tu cikgu lupa cari kod tak jumpa bila kita bayar nilai cik Masroh untuk kempen dia lah kalau berminat tak mau cikgu simpan kod tu ataupun patah balik main ke channel ni cari kod duk di bawah perasan tak? respon siapa perasan ada kod kat bawah tu saya dah masukkan kod ada kan? respon lah saya letak di bawah ha, bahagian salinan sendiri di hujung tu ada kod download saya dah letak dua titik berindih ada ha, tu kod untuk kelahiran ni InsyaAllah kalau selesai sampai 11.59 malam ni uh, kita tutup link besok saya check semua saya akan proses dalam petang tu saya, saya jangka lah waktu jabat ke lima tu boleh check dah lah kalau nak check tak mahu check ni tak apa hujung tu baru kita akan uh, buat semakan dengan SULDP Okay bolehkah saya nak teruskan lah ok Miss Orchid bagi tahu semua sijil smart sufi dah dapat uh, kalau nak check semua saya dah upload yang validnya yang terkini tolong war-warkan pedagang kawan sebab ada isu isu dari segi ada email walaupun dah hantar dia kata tak terima inbox tendang balik so kami bincang-bincang-bincang kita gunakan data center ni uh, lebih membantu okey, baik okey, uh, Fiza Fizi tanya Fiza Faizi macam mana nak download sijil lama yang kata tak boleh pakai dah tu okey semua sijil lama tu Uh, yang tak ada QR code tu semua tak terpakai. So, pergi dekat insert. E pergi dekat insert. E saya dah tunjukkan tadi. Insert e tadi. Ni, insert e ni. Ataupun baca di bawah tu, klik ke link sana. Link. Lepas tu masukkan nombor, uh, klik dekat menu tu yang titik tiga tu. Uh, kemudian masukkan nombor KP, klik bagian download CJ tu, klik uh, masukkan nombor KP dan juga kod. Okay, akan dapat. Ya, yeah, CJ di ISAT tu dah ada 8 CJ, betul. Visa Faizi, okay. Kes yang tak dapat ni nanti bila tolong hantar kat saya. Sebab ada dimaklumkan, dia masuk salah kelas. Ni saya kongsi awal pagi ni eh. Ada masuk ke, uh, salah kelas, tapi kelas webinar lain. Anjuran orang lain. Dia tanya kat saya. Lepas tu dia hantar saya dah jawab 9 10. Eh, saya tak buat 10 soalan. Sebab tu bila ikut kelas betul-betul, dia tak berapa soalan. So, saya anggap dia masuk kelas orang lain. Ataupun uh, penganjur lain. So, minta uh, check betul-betul ya. Okay, jadi kelas dengan smartsufi.com ni sebab kita adalah uh, sebahagian daripada Tutorial City, Ustaz Fawzi tu. Ustaz Fawzi tu uh, kami rakan sekerja dulu. Sama. Jadi JPN saya di apa organisasi satu lagi di PPD. So sekarang ni saya dah berkhidmat di sekolah. Kami wujudkan benda ni dalam bentuk video live sebab sebelum ni kita duk tengok dalam tutorial ICT kalau orang perasan duk meleret kena scroll panjang ayat-ayat kan ayat santai-santai kan. So kami ambil inisiatif kebetulan PKP kita buat dalam bentuk live supaya ada rakaman dalam bentuk macam ni lah cara tak langsung boleh boleh uh, ulang tonton tengok balik untuk kefahaman ada yang baru beli fast tone baru ni lesen patah balik so kita dapatlah komen-komen tu ada yang dah cuba baik kemarin cuba buat dalam uh, Filmora kita masukkan maksudnya berjaya lah apa yang kita kongsikan ni walaupun kita bukan tak sasaran macam kelas lain kena ada 20,000 ribu orang watching tak kita tak ada orang rasa bermanfaat dengan kami masuk tak ada masalah kita tak ada ambil keuntungan bahkan kita Uh, berusaha untuk cikgu, adik-adik, pelajar universiti kerana ni percuma, sijil kita bagi tu valid lah. Eh. Boleh diguna pakai. Uh, yang terbaru ni lah yang ada QR code supaya dari segi saya makan ketulinan tu sah. Cikgu menghadiri kelas di sini, uh, di tim Smart Sufi channel dan pihak Smart Sufi Solution ni uh, memang duk buat bengkel-bengkel uh, untuk guru, guru, ada bengkel yang berbayar macam offline ni kita berbayar Uh, macam kursus Photoshop sebelum ni kita buat di bawah Smart Surface Solution uh, bagi yang nak nak hands on berdepan dengan guru okay, kita buat dan di utara ni kita dah buat 6, enam bengkel lah yang kebanyakan di uh, di apa Majlis Ataqwa Taman Bertak Indah Pelabatan Okay, bolehkah saya nak teruskan kelas lah Okay, boleh check lah saya harap jelas semua lah Okay, jadi kami di pihak kami, kami ucap terima kasih lah kepada pengunjung sebab sudi bersama dengan kami walaupun tak berapa. Ada setengah, oh, mereka ni watching sampai 14 ribu itu, lain, lain itu di bawah uh, organisasi besar macam kami ni buat. Walaupun kita kami ni pun sebagai guru Ustaz Wazir pun guru juga. Kita buat tengok ada manfaat, kita tengok benda ni boleh uh, membantu pada guru, gunakan. Sebab kita faham anak murid kita pun macam juga ada yang tak suka masuk kelas ni ada yang masuk sekadar nak dapat sijil ada yang tak boleh fokus bagi akademik kurikulum dia kepada teknikal so ada orang minat benda ni ada orang tak minat benda ni okey jadi uh, kita nak mulakan kelas dan tajuk kita pagi ni dah bersedia ke belum okey kelas photoshop siri yang kedua part kedua Okey. Bahan nanti kalau ada tambahan saya akan klik cikgu boleh buka yang Google Drive tu yang saya bagi tu. Tiba-tiba saya jumpa satu bahan, saya terus buat masuk dalam tu. So bahan kelas ni akan digunakan sepanjang kelas kita. Okey, cikgu tak perlu nak pening-pening nanti. Saya akan bagi link ni saja, guna saja. Tiba-tiba saya ada gambar, saya jumpa. Saya nak bagi paparan cikgu tu sama dengan saya tu tujuan dia sebab kalau bengkel saya offline ni pun uh, di tempat-tempat pusat latihan saya ni saya duk buat saya akan bagi bahan supaya dia tak keliru bahan dia tu sama dengan saya so saya jumpa di internet saya dapat saya share dalam folder ni cikgu download supaya kita dapat bersama-sama uh, untuk makluman lah bila kelas ni cikgu akan delay lebih kurang dalam 8 second dengan saya sebab tu saya akan tunggu cikgu komen Okey, kita akan uh, teruskan eh. Okey, tajuk kita hari ni kalau perasan di bawah tu, yang tu bukan pendilitan eh. Maksudnya dia akan mencelah-celah di celah tepi-tepi tu. Okey, kita akan mulakan kelas kita eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ni kelas apa perasan, uh, paparan yang baru eh. Ni update yang terkini saya bawa update. Siapa yang package yang berbayar dia akan dapat update lah. Lepas tu ada yang tanya cloud ni kena bayar ke kan? cloud? Saya ulang kan Photoshop satu perkara, cloud ni satu perkara sebab dia buat package lesson sekali dengan creative cloud bagi yang berminat untuk masuk ke dalam bahan-bahan perkongsian dia tu apa yang dia design terus di cloud. Dia adalah berapa terabyte, ada yang 2GB, gig, 10GB gig, ikut package yang kita nak. Okey. Saya teruskan eh. Okey, ini adalah paparan yang dalam Photoshop baru lah. Ni baru dapat. Ada untuk iPad, improvement to preset. Ini preset ni. Dia tambah koleksi-koleksi dalam ni. New object selection tool kita dah ajak minggu lepas. Saya akan buat pengulangan sikit. Ha, ni consistent untuk transform behavior. Lepas tu panel ni dikeluarkan untuk grid. Ni tambahan. Sebab object layer. Ok, di sini. Lepas tu transform warp. Uh, yang ni saya belum ajak lagi ya. Eh. Okey, Kita akan mulakan ya. Eh. Uh, saya akan macam biasa. Saya akan menggunakan size A5. Size A5 ni resolution dia adalah 300 lah. Resolution untuk ni adalah 300 ppi. Pixel per inci. Okay. Yang ni adalah standard lah. So, cikgu bagi tumpuan lah soalan. Uh, boleh tahan kau lah. Saya seorang anak saya baca pun dia tahu. Oish. So, cikgu tak tumpuan, bagi tumpuan pada button-button yang saya tunjuk ni. Cikgu jangan jawab lagi. Tengok balik. Tonton balik. Baru jawab. Walaupun soalan tu tak, tak banyak. Tapi, kena bagi tumpuan. Supaya di peringkat... Uh, kita ni kita tak bukan jadi macam kilang bagi sijil tau. Kita nak cikgu ada manfaat supaya dapat. Bawa kita bagi sijil. So ada kualiti nilai kat situ. Okay eh. So di sini saya akan buka dengan paparan A5. Tajuk kita seterusnya hari ni. Kita nak ajak baki-baki yang ada kat tepi ni. Okay eh. Walaupun berperingkat-berperingkat. Kalau cikgu ikut dan fahami. Saya rasa cikgu dapat Uh, faham lah. Okay, Tok Alam boleh tanya. Ada yang tanya kat saya awal pagi, siapa uh, transform tool saya tak keluar. Okay, ni ada di atas ni. Pasal tak? Transform tool ada kat sini. Ada yang tanya kat mana tak keluar saya cari tak jumpa. Okay, di sini. Klik ni lah. Ha? Okay, aktifkan ni lah. Ha? Okay, saya rasa terjawab lah untuk pagi ni. Sebab ada orang mesej saya awal pagi lah. Ya? Okay, clear lah. Eh? Saya nak teruskan lah. Eh? Okay, hari ni kita akan pergi di bahagian ruangan ni eh. Crop tool. Dan sedikit pengulangan kepada object selection tool. Sebab ini ada pertanyaan lagi. Okay, ada pertanyaan. Okay, object selection tool ni eh. Dengan quick selection tool ambil gambar yang saya bagi tu ada menara paris drag masuk drag masuk eh okey bahan-bahan ni saya buat masuk saya bagi sikit-sikit Supaya cikgu tak tak keliru okey okey drag masuk dalam ni gambar boleh masuk okey kalau jadi macam ni cikgu nak buat apa cikgu? gambar macam ni Maksudnya gambar ni daripada internet. Apa cakap nak buat? Saya ajak trik eh. Siapa yang ikut kelas mungkin dapat. Okay. Klik kanan. Buka melalui pin. Cikgu pernah tengok pin dalam uh, Windows. Guna pin. Nampak ni pin ni. Eh? Ni trik eh. Kalau berlaku gambar tu sekarang ni dia, dia macam kita panggil gambar tu di lock dia format dia WEBP gambar tu tak boleh buka okay, klik di sini kita kena nampak ni, ni pane pane ni dalam windows dah built in siap sama ada windows 7 windows 8, 8.0, 8.1 windows 8 pro dan windows 10 gambar ni tak boleh buka tadi so cikgu save dengan nama baru Ni trick eh. Sekiranya gambar tak boleh ukur. Cikgu tukar format lain. Kita try eh. Kadang-kadang menjadi. Ni katakan uh, teknikal. nama baru. S. Format dia saya ambil. PNG. Saya letak di desktop. Cikgu cuba buat. Nanti cikgu respon dengan saya. Okey. Gambar ni. Ya. sebab kita ni PNG. Dia kata transparent. Tak apa. Tak ada masalah. Okey. Gambar ni dah siap ada di depan format dia PNG kita drag masuk boleh masuk tak? boleh ni ilmu ah. bila ambil gambar di internet kebanyakan gambar-gambar sekarang ni dah lock dah WEBP format dia gambar tu tak boleh masuk ok ni gambar yang saya dah tukar PNG kita testing gambar yang tadi gambar yang tadi format dia JPEG JPG tengok lah. format dia JPG bukan JPG eh, JPG. So bila saya nak drag masuk, dia reject. Dapat eh? So cikgu ulang balik. Trick dia buka melalui pin. Buka melalui pin. So bila cikgu buka melalui pin, tukar format PNG, boleh drag masuk. So jangan panic. Ha, jangan tu buat macam, eh, support tak boleh eh. Ha, tak ada usahlah, boleh. Jadi designer ni dia kena cepat lah uh, olah situasi apa yang perlu di, di, uh, di uh, diambil lah. Okay contoh kan gambar ni saya letak kat sini. Gambar ni tadi kita ambil dari sini. Kalau kita nak delete, klik di hujung ni dia akan delete lah gambar ni. Okay sekarang ni kita nak ulang balik saya letak di sebelah ni. Jadi dua tab. Jadi, dua tab. Kalau cikgu dah drag masuk dalam ni, tak apa. Cikgu buat sekali lagi. Cikgu drag main sebelah sini. Okay, buat dah. Kalau jadi, jangan panik. So, uh, sebab tu dalam Photoshop ni, walaupun asas, uh, korang-korang membantulah pada adik-adik cikgu-cikgu semua. Boleh kan, Yusrawan? Eh? Saya tak ajak kan dalam kan? Sebab tu bila orang kata, "Oish, lepas ni kadang buat bengkel bukan cerita semua." Ya, saya dah maklum dulu. 20 tahun pengalaman dengan 2 hari nak masuk bengkel. Boleh bayangkanlah. So kadang-kadang apa yang terteringat pada penceramah tu saja. So bila kita masuk kelas, kita boleh tengok. Okey. So gambar ni saya dah keluarkan. Saya nak sedikit pengulangan di part sini eh. Di part sini, kita boleh tarik macam ni. Sistem akan calculate. Okay, dia akan cari objek yang dia jumpa. Okay. Dapat. Eh? So, bila case macam ni. Kita boleh gunakan quick selection tool. Kita tambah. Kita boleh betulkan balik. Di ruangan-ruangan yang kita nak tengok ni. So, di sini saya boleh betulkan. Okay. Dapat. bila dah selesai kalau yang tak muncul di tepi ni nampak eh? ni ada bintik ni uh, line tepi ni boleh klik dekat sini Okay, boleh klik eh. So, di sini, kita boleh keluarkan dia. Kita boleh keluarkan gambar ni. Ni gambar seorang pelakon Bollywood kot. Tak salah saya ni. Okay. Di sini, setengah proportional dia suka keluarkan sebagai mask. Bila dia dah keluarkan ni, dia akan klik bila dah blinking tu. Dia akan nampak macam ni. Apa tujuan dia nampak ni? So, ada gambar-gambar yang perlu di repair lagi. Okay, saya tekan control. Control Z lah. Ha. Untuk undo balik. Okay. Nampak ni? So, apa kita kena buat? Kita kena betulkan balik menggunakan quick selection tool. ambil ruangan yang kita nak. Okay. Perlu tak sampai rambut-rambut di atas terpulang atas designer. Terpulang atas designer. So, ada setengah akan keluarkan mask bila nampak mask ni orang kata profesional habis ya. Eh. Kemas tak main padahal tak tahu apa pun fungsi Okay. So, di sini keluarkan. Kalau tak mau keluarkan pun tak ada masalah. Kita buat cara kampung apa dia? Control J. So, dapat dua layer. Tempat di tepi ni ada dua layer. Okey, dapat ha? Layer ni boleh renamekan nama dan sebagainya. Okey, saya akan teruskan lagi. Di sini, kita akan habiskan di sampai kawasan eraser ni ya, eh, tajuk kita orang ni. Ni, daripada sini sampai ke sini. Tapi yang ni pun saya tak detailkan semua. Saya ambil yang part-part penting lah. Saya hanya cerita saja. Okey, sebab kefungsian dia tu tak sangat-sangat digunakan. Boleh tanya mana-mana profesion yang tak guna pun. Okey. Jadi sini dah dapat dua layer. Dua layer ni kita kena faham lah, sebagai pengulangan. Kalau kita select di bahagian dalam ni bermaksud kita nak ambil gambar objek ni. Saya buat satu trick. Saya gunakan quick selection tool. Tapi saya nak ambil yang di belakang saja. Ni trick kita. So, bila kita dah faham asas Photoshop, kita nak buat apa? Kita nak merancang design kita, ikut kreativiti kita. Okay, so ni ada teka down ni sikit. Check benda ni, okay. Yang ni kita tolak. Kita nak faham apa yang kita nak cari. Okay, so sekarang ni dah blinking keliling ni. Pasal tak? Dah blinking tepi ni. So, di sini, kita nak faham apa kita nak cari. Kita nak cari yang lelaki ni ke kita nak cari background. Saya nak background belakang. Saya nak tunjuk kat cikgu-cikgu sebab tajuk ni tak ada lah dalam sampai hari uh, 21 Mei ni. Saya menyulam masuk. Okay, tu di sini saya klik smart object. Sekarang saya nak belakang yang di belakang tu. So, saya boleh naikkan kan. belakang ni blur. Okey, kalau kita nak klik tinggi, kita tinggikan. Ya, okay, yeah. di sini kita nak blurkan ah. Eh. So sistem akan proses nampak dia dah blur belakang ni. Okey ya. Eh? Undo blade. Semua arahan di sini kita boleh guna nak blur gallery. Yang ni blur gallery yang style lama. Kita nak surface. So kita boleh ubah apa yang kita nak saya pilih smart blur ataupun surface blur. Yang ni cikgu kena try and error. Apa yang bahagian kita nak. Maksudnya dalam Photoshop ni ada. Kadang-kadang je -kadang tak sesuai dengan gambar kita nampak. Okey ni saya tarik. Kita tengok radius dia. Kalau kita nak tinggi, tarik lagi tinggi. So dia akan blur di kawasan yang kita nak di belakang tu. Clear eh? Maksudnya fungsi ni kita boleh guna yang ada dekat sini. Walaupun kita pilih, tapi kita kena olah dengan teknik yang ada kat sini. Kita nak uh, belakan uh, objek di belakang. Bukan pada gambar ni. So kalau kita pilih yang dalam ni. Okay, saya ambil contoh. Okay, saya pilih kawasan ni. Yang dalam. So kita kena faham konsep. Eh? Okay saya beler kan lelaki ni. So lelaki ni akan jadi beler Filter bela, smart bela. Nampak? Okay, di sini lelaki ni akan bela. Kalau saya naik lagi tinggi, lagi bela. Okay ya. Eh? Kita tengok apa akan jadi. Ni nampak bulu-bulu dah kan. Bila saya klik okey, Nampak blur eh? Boleh perasan kan? Okay, blur. So maksudnya semua arahan yang kat tepi ni, dia fungsi dia ikut pada kegunaan kita. Apa trik kita nak buat? Apa kegunaan kita nak buat? Okay, clear. Dapat eh? Dia kena buat pada layer yang satu saja. Tak boleh buat pada layer yang kedua untuk Photoshop yang baru. Okay. Kita nak teruskan dengan bahagian ni. Sebab ada orang tanya pasal selection tu ni. So saya tunjuk balik lah sikit. Okay. Kita nak pergi pada crop. Crop lah. Eh. Crop ni fungsi dia. Saya ambil contoh macam tadi. Ada yang perasan. Saya dah tunjuk lah. Gambar ni panjang. Kita nak ambil tepi ni saja. Okay. Bila kita klik crop ni. Yang pertama ni. So crop ni. Dia akan muncul di tepi ni kita boleh tarik kita boleh kontrol dia dan crop ni saya rasa dalam words pun ada dalam powerpoint pun ada so bila kita dapat paparan macam ni kita boleh double click dia akan potong di ruangan yang kita nak sahaja dapat lah ok boleh cuba buat saya masukkan gambar Dr. Mahathir satu uh, boleh tengok dalam kelas lah. Saya bagi gambar. Okay, saya bagi gambar ini contoh. Saya letak dalam group ah, boleh buka ah. Kita ambil satu contoh. Gambar ni kita drag di tab yang ke tiga. Gambar ni panjang. Kita nak ambil ruangan tertentu saja. Kita pilih ruangan yang kita nak saja. Ni dipanggil crop. Tujuh boleh klik di hujung ni ataupun tekan enter. So dia akan crop di ruangan yang kita nak. Jelas lah? Boleh. Okay. So crop ni fungsi dia macam ni lah. Kita nak crop macam gambar terlalu besar. Ramai sangat kita nak ambil bahagian tu saja. So kita akan pilih di ruangan yang kita nak saja. Sama ada gambar ataupun sekali dengan canvas. Canvas ni yang di belakang lah dipanggil background tu so, dipanggil canvas, ni maksudnya ni canvas so kalau canvas tiba-tiba kita buat size A4 besar sangat kita boleh pilih ruangan yang kita nak dia akan jadi ruangan pilihan kita ok, nampak eh? Ha? ini untuk tajuk crop ok, crop lah ha. crop ada lagi kat sini, uh, crop perspective Lepas tu slice tool. Slice select tool. Okay. Saya nak tunjukkan lagi. Rasa crop dah boleh kot. Benda simple lah. dalam words powerpoint semua dah ada benda ni. Okay. Saya akan tunjukkan lagi. Dengan crop yang kedua. Yang ni mungkin ada orang guna. Ada ada orang tak guna sangat benda ni. Saya ambil satu sampel. Gambar ini tadi juga ni. Syahir ni. Saya ambil yang dekat depan ni. gambar ni kita nak letak dalam ni boleh nak letak kat luar boleh saya tunjuk gambar ni saja Okay. try nearest cuba sebab kadang-kadang mungkin benda ni tak ada keperluan tapi saya tunjuklah supaya cikgu-cikgu adik-adik faham benda apa yang saya nak tunjukkan ni saya ambil crop yang kedua perspektif crop tool yang ni dia play sikit sebab dia ada grip dan kita boleh adjust dia. Kita boleh pembetul dia. Kita tengok apa hasil dia. Bila saya buat macam ni. Nampak? Dia akan tarik muka orang tu ataupun image tu ikut yang kita setkan. Ulang eh. Nampak ni. So yang ni mungkin ada keperluan. Ada contoh yang saya duk tengok lah orang duk buat bila waktu dia buat gambar-gambar yang melibatkan macam katul bagi kepala tu besar okay. dia gunakan yang ni lah tapi tak semua menggunakan sebab saya duk perhati dia orang dah guna arahan yang lain ha, ni saya tarik ok kita tengok apa akan jadi mungkin tak nampak perbezaan untuk orang biasa mungkin nampak, tak nampak dia nampak biasa saja tapi kalau orang yang dah biasa nampak kepala tu macam dia tarik panjang sikit. Okey ni crop ah. So crop ni jangan gunalah kita mungkin ambil pada gambar-gambar yang panjang. Kita nak kena perbetulkan kan. Lah. Contoh lah, saya tunjukkan lagi. Ada gambar agung. Uh, bukan gambar agung, gambar yang panjang tu. Gambar panjang saya okay, jumpa. Okey, ni. Saya hantar dalam grup ah. Eh. Kalau ada gambar sendiri di rumah kan boleh guna. Saya bagi eh, bahan ni. Okey, saya bagi gambar yang yang ni eh. ya. Okay, Adik-adik ni. Sebab tadi dalam kelas pun saya nak tunjuk untuk cuci potong gambar. Okey. Eh. So gambar ni tadi Adik ni saya masukkan kita praktis sampai kita dapat. Saya nak ambil bahagian ni saja. Separuh saja. Gunakan crop dia akan muncul macam ni. Tarik tarik ikut ruangan yang kita nak. Setuju? Double click boleh. Ataupun tekan enter. Okey ni fungsi crop ah. Perspektif sama tak? Cuma beza dia dia crop tapi dia boleh buat adjustment sikit. Kita tengok kalau gambar adik ni apa jadi. Saya bagi macam ni lah. Yang ni soalah kepala tu akan jadi besar. Kita so, tengok. Okey ha, ni badan. Badan jadi besar. Kalau kita bagi dia terbalik. Yang ni okey. Contoh saya nak ambil budak ni saja. Apa akan jadi? Ha, kepala jadi besar. Nampak ah. Ha? So... Uh, crop untuk perspektif ni mungkin ada kegunaan lah bagi orang yang nak buat komik bagi macam kartun kepala kepala tu besar sikit kan okay. so yang ni uh, mungkin kita ada fungsi signal lah mungkin ada tak tak guna sangat so dua ni boleh faham lah ok dua ni boleh faham lah okay. saya nak tunjukkan satu lagi slice tune slice tune ni banyak digunakan hanya untuk web designer untuk web designer kita tengok apa yang dia tunjuk kat sini cut and image into smaller section suitable for web design okey apa fungsi dia saya explain ni mungkin lepas depan ni ada yang designer saya ambil satu contoh saya ambil satu contoh gambar uh, yang tadi juga gambar siapa benda ni yang adik-adik ni okey Gambar adik-adik ni bagi designer web dia mengkaji di segi kelajuan paparan dalam web dibuka. Jadi slice ni akan diwujudkan, dibuat untuk dia potong dan cincang-cincang. Nama pun slice. Saya pilih slice eh. Ha? Okay, contoh. Saya ambil ruangan sini. Saya cincang sini. Okay, saya ambil ruangan sini. Apa akan jadi dengan gambar ni? Ada potongan-potongan nampak tak? Okay, ni saya minta ya, rekan ni. Gambar ni, dia akan dipotong ikut bahagian-bahagian kecil. Nanti, designer web, contohnya dia buat satu tapak lama web, dia potong butang, menu apa lagi eh ya? uh, header ah uh, sidebar bawah tu dia bagi footer so satu website tu dia akan potong cincang dia tujuan dia bila kita save tengok kalau kita save biasa dia akan menjadi gambar yang asal tapi bila export kepada web ni ya save for web legacy kita klik sini okay dia akan papar nampak ni yang kita cincang tadi ni, kita bagi kecil. Ni paparan dia. Saya save. Kalau kita nak save sebagai GIF je. Kalau kita nak ambil JPEG, JPEG. Okay, kita ambil JPEG. Apa akan hasil uh, dapat? Eh? Saya save. Saya letak dekat desktop. Okey Eh? Dia proses. Dia akan duduk di dalam satu folder. Dia duduk dalam satu folder. Kita tengok apa hasil bila kita dah cincang tadi. Gambar adik-adik ni tadi sebenarnya dia dalam satu image tapi dicincang tujuan dia apa dia? Ni ilmu ah. Eh. Gambar ni menjadi 3.79 KB. Gambar ni menjadi 3.79 KB tengok saiz dia. Yang ni berapa? 54.6 KB. Untuk web designer, web developer Yang ni dia cukup tekankan Supaya website tu buka laju Faham tak? So, jadi cikgu-cikgu dapat yang ni makluman Oh yang ni kerja designer satu bab pula Kadang-kadang website cantik Tapi lambat nak masuk Sebab apa? Loading gambar tu terlalu besar Macam ni web designer Dia dah cincang-cincang Kalau kita cantum balik ni sebenarnya Adalah satu image yang tadi So walaupun tengok ni Size ni besar uh, dimension dia 307 kali 235. Dia punya size 35 KB saja. Okay, clear je kawan. Lah. So, di sini, slice ni kegunaannya banyak digunakan untuk uh, designer. Designer web lah. Dia dipanggil web designer dan web developer. So, lepas akan tengok benda ni. Okay, pakai G gambar ni kena kecilkan tak boleh loading file asal sebab dia akan ambil masa untuk loading sebab tu kalau cikgu-cikgu -cik, -cik perasan siapa yang internet laju mungkin dia okey siapa yang internet slow macam kawasan-kawasan kampung dia perlu ha, designer ni akan cincang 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 slide bagi dia kecil okey so fungsi ya fungsi yang ada dalam uh, photoshop ada soalan tak setakat ni nampak ni yang kita slice eh potong. Yang ni pula kalau keterangan dia kita pilih slice ni, kita nak movekan dia. Ni dia dah bagi penerangan kat sini. Nak resize slice yang kita potong tu. Maksudnya yang ni tugas dia dia nak bagi kecilkan uh, ruangan yang kita pilih blok tadi. Kita dah cincang. Lepas tu, dia nak cincang pula yang kecil-kecil ni. Dia nak check balik. Untuk kita mungkin tak ada kegunaan sangat. Saya saya, saya rasa yakin lah dalam grup ni sebenarnya masuk dia bukan nak buat website pun. Dia nak faham apa fungsi yang ada dalam uh, Photoshop. Okay. So di sini dia akan check balik lah. Uh, nak pindah ke mana kedudukan dia. Button nak duduk di tepi. So dia akan uh, grouping dia. Okay ni mungkin satu grup. Yang ni dalam satu grup. Biasanya kepada pembina-pembina yang melibat Buat button, buat lama web Okay, ataupun mereka buat uh, CMS Content Management System Macam WordPress uh, Mereka buat template, team teams, Blogspot, uh, yang ni pergunakan mereka, mereka buat macam ni Mereka akan cincang-cincang-cincang jadi Lebih halus lagi lah Okay, ada soalan Sebelum saya nak masuk, tajuk seterusnya Di bahagian tepi ni dah selesai Nanti kita akan Ulang-ulang balik eh ada soalan boleh tanya. Buat tak jadi transform tak keluar bagi tahu. Ah. Okey. Untuk seterusnya crop saya dah tunjuk, perspektif saya dah tunjuk. Sekarang ni frame. Frame ni benda baru lah dalam Photoshop. Frame ni. Frame tool. Dia nak masukkan uh, sesuatu ke dalam frame dan frame tu yang akan gerakkan dia. Dia ada bulat dia ada empat segi. Okay, kita tengok apa fungsi ni Saya buka ses A5 juga. Saya ambil gambar yang ada dalam dalam laptop saya. Okey, kita buka ses A5. Saya ulang ni supaya ada tajuk tak ni soalan ni. Kalau orang tahu ni saya ulang, saya buka benda yang sama. Sebab ada soalan lagi. Sangat sangat mencabarlah. Okey, saya masukkan satu frame kat sini. Saya pilih frame empat segi. Saya ambil frame. Saya masukkan dia dalam frame ni. Saya pun klik di sini. Okay. Saya boleh kecikkan gambar ni. Bila dia dah masuk dalam frame, ni, kita hanya ubah frame. So kita gerakkan yang ni Faham tak sebab ada orang tanya uh, kat saya soalan uh, Boleh tak yang kita pakai yang itu kan ni Teknik sama juga Ya yeah, header web dan blog boleh kita guna Tapi kita kena tahu size contoh kalau macam kita pakai google form ukurannya 1600 kali 440 Kalau blog kita, kita nak faham ukuran Dalam photoshop semua boleh buat cuma kita tahu resolution Okey. Eh. Ni soalan daripada Helmi, Helmi Rizal. Okey eh. Boleh cuba ah. Eh. Maksudnya frame ni saya pilih yang empat segi tadi. Saya klik. Kalau saya nak yang bulat di atas ni. Mungkin ada keperluan untuk kawan-kawan. Dia malas nak design lambat-lambat kan? Dia nak cepat. Okey. Dia masukkan gambar ni. Okay, gambar ni, kena faham ni ruangan tepi, ni gambar yang tepi terkeluar daripada tajuk ni, terkeluar daripada frame ni, gambar ni. So, kita betulkan gambar ni. Okay, dapat. Dah dapat, kita klik di sini ataupun tekan enter. Tapi, frame pula warna biru ni, yang kecil ni. kenapa faham, beza. Okey, yang ni akan frame ni akan jadi kecil. So, dua dua benda yang berbeza tapi fungsi mungkin ada kegunaan untuk kawan-kawan. Okey, kita tekan enter setuju. So, di sini kita dah dapat satu paparan. Okey. Eh. So, dia nak bagi cantik sikit gambar yang dia dia buat bulat ni. Dia nak convert kepada smart object siap-siap. Ni maksudnya bila dah convert ni dia tak boleh buat editing dah. Dia tak boleh nak gambar-gambar. Contoh dia dah puas hati. Dia convert. Okay. Bagi designer baru yang dalam kelas ni baru belajar. Takut-takut file kita buat tu tak sempat edit. Apa kita boleh buat? Ctrl J. Dia akan duplicate untuk backup. Ataupun. Klik kanan duplicate frame. Ikut macam ni frame. Okay, duplicate frame. Dia akan jadi dua. Dia tanya nak nama yang kita set kan. Okay, klik Bila kita tak mau yang ni, tutup satu. Kalau kita buka dua, maksudnya ada dua. Maksudnya ada dua. Apa tujuan dia? Untuk designer baru, dia takut. Uh, lebih kurang macam clipping mask. Uh, lebih kurang lah. Tapi clipping mask, jangan lain sikit. Clipping mask dia boleh masuk dalam text Okay, eh? clipping mask, text, image boleh duduk dalam text, duduk dalam shape. Yang ni frame yang dua ni saja, sama ada frame bulat ataupun frame empat segi. Okay. So yang ni, tutup. Dia takut sebab tak boleh buat pembetulan. Okay. Yang ni dia nak guna. Convert ke smart object. Apa akan jadi? Okay, blending option kita tambah blending option di tepi ni ya. Blending option. Dipanggil FX kalau kita buat filem, efek ni dipanggil eh uh, effect lah, effect. Saya ambil stroke. Okay, Stroke ni dia akan muncul di tepi ni. Nampak? Di sini saya boleh besarkan. Saya boleh pilih inside outside. Okey. Lepas tu dia tengok macam tak cantik lah. Nak pakai gradient. Okey. Klik kat sini. Gradient ni apa maksud? Dia boleh tukar color yang dia nak. Okey. Pilih. Yang ni yang standard dalam uh, Photoshop. Kita cari, cari cari berkenaan color orange. Contoh. Kita boleh tukar frame dia. Color gradient dia. Nak custom sendiri boleh tak? Okey. Ni tajuk gradient lah. Gradient pun akan ada nanti. Tapi nanti ada yang confuse ni gradient ni apa dia maksud? Apa gradient yang satu ni -sat? Ustaz? Ada dua gradient fungsi lagi yang orang tak pasal. Pilih kalau ni. Berkenan contoh. Okey setuju. Klik okey. Klik okey. So dah dapat. Dia duduk dalam frame siap. Selepas kita convert ke smart object. Saya ulang bila dah convert ke smart object. Gambar tu tak boleh edit lah. Kita nak ambil frame tu semua tak boleh sebab dipanggil image dah mati. Cuma apa yang kita boleh tambah, kita tambahlah kat sini efek dah. Kita nak bawa uh, bevel. Kita klik lah nak bagi nampak macam tebal-tebal sikit. Kan ni kan? Okay, dia bagi. Okay, dah. Dia nak buat shadow. Okay, ni dia boleh pilih eh. Dia nak auto. Dia nak inner. Game okay, macam ni. Macam berkacau sikit. Boleh adjust. Yang ni sulam-sulam lah. -sulam, Tajuk yang tepi-tepi ni semua sulam. Masuk. Saya hanya cerita tool. Okay, di sini semua sulam. But uh, tak ada pengkhususan nak cerita. Kadang-kadang dia menyulam masuk. So. Okay. So, kita dah buat. Kita nak. Ni kita boleh ubah kat sini. Nampak ada perbezaan ya. Eh nak tinggi sikit, okey tinggi ikut kesesuaian, mungkin benda ni tak sesuai ada yang mereka-mereka dia buat button bash untuk sekolah ataupun untuk universiti mungkin dia boleh gunakan teknik ni untuk buat button bash saya dah ada template button bash kalau nak guna boleh guna dia ada ikut saiz pilih saiz yang kita buat yang paling kecil adalah yang besar standard orang duk pakai 58mm okey, so contoh kata macam ni ada kata tak mau tak berkenan buang ambil drop shadow saja drop shadow kita tarik sikit kita bagi besar okey dapat buat tak okey clear dapat eh so yang ni frame frame circle yang tadi satu pergi shape empat segi So, tu pulang atas kita lah. Kita nak guna yang macam mana? Kalau ada rasa keperluan aa, nak guna yang bentuk circle pilih kat sini. Kalau nak bentuk shape pilih yang ni. Okey, dapat eh? Di atas ni eh. Bila kita klik klik sini. Dia akan ada di atas ni dengan di tepi ni. Kalau ambil empat segi buat empat segi. Kalau nak bulat pilih bulat. Okey, ada soalan? uh, clipping mask lah. Saya ulang lah. Dia lain sikit kot. Okay. So, untuk yang ni, settle lah. Frame tool. Dia pun bagi sampel. Kita nak faham lah. Yang uh, transform tool di tepi tu, siapa, frame ke, ataupun image. So, cikgu kena praktik uh, supaya boleh bezakan dua dua benda tu. InsyaAllah kalau topik ni semua nanti akan selesai kita dapat faham uh, kita boleh guna wala nanti. Okey. Ada soalan? Ada soalan saya nak tunjuk ni eh pada eyedropper ni eh. Okay, Ni pun saya tak tunjuk sepenuhnya lah. Yang ni yang ni biasa saja ni. Tak ada fungsi sangat. Mungkin ada kegunaan kepada designer baru. Tapi kebanyakan designer bila dah mahir rasa semua tak pakai, saya pun tak pakai. Cuma saya cerita fungsi dia apa dia. Ha? Okey tapi kepada eyedropper. Okay, saya ambil satu uh, gambar. Saya masukkan ke dalam grup. ah. Uh. Okay, saya letak Iron Man dalam grup. Cikgu tengok. Uh. Kita tak tahu warna apa yang sedang digunakan dalam Photoshop. Okay, kita masukkan Iron Man. Perkataan Iron Man ni. Okay, ayam ini masuk. Kita nak tahu warna ni. Warna apa dia pakai? Eh? Color apa? Sebab eh? yang ni dah blend tau. Dah blend. Jadi kita boleh gunakan eyedropper dropper tool ni untuk kita kesan warna yang digunakan. Kita klik. Dia akan muncul di tepi ni warna yang dia detect. Nampak tepi ni. Okay eh. Kalau saya klik di tempat lain pula, contoh saya klik di sini Warna yang cerah sikit, nampak? Yang ni apa tujuan dia? Ada setengah kadang-kadang designer Dia nak cari warna, dia tak tahu warna yang sebenar tu digunakan color apa Ni kegunaan eyedropper Eyedropper ni bukan orang duk makeup lah, selalu duk guna Okay ni eyedropper ni eh. Saya tak tahu color ni Tapi saya nak Nak tahu warna apa, code apa So bila designer dia nak tahu, dia nak tahu kod bawah ni saja. Nampak ni kod bawah ni. Yang ni designer perlu kan. Supaya nak bagi matching color contohnya. Dia nak tahu color apa yang digunakan. Takkan kita nak try satu-satu contoh. Uh, kita nak cari color ni kita buka kita letak di sebelah ni kita cari. Jenuh nak cari. Betul tak? Lambat tak? Lambat. Nak bagi seakan dengan dia. So, saya ambil sampel lagi. Nak bagi cikgu faham ni. Adik-adik faham. Saya ambil gambar lain. Okey, uh, contoh gambar CJ ni. Okey, senang. Dia nak bagi color sama saya dah tunjuk minggu lepas. Dia nak bagi color ni sama. Dia tak tahu ni color apa ni. Eh. Dia klik dekat eyedropper ni. Okey, eyedropper 2 ni, klik. Warna ni akan muncul. Kita tengok code dia ni 83845. Di sini sama tak kod dia? Sama. Okey, kita klik yang ni pula. Nampak warna jadi color color gelap. Kita tengok kod dia apa? Lain 971 91C. Yang ni pun akan sama juga sebab sama. Saya klik. Sama. Tapi saya kalau saya klik di putih ni, dia akan keluar F, F F F F F putih, ni putih kod dia F F F F, F. kalau hitam 0 0 0 0 6 kali, semua kod warna adalah 6 6 aa uh, 6 6 aksara kadang-kadang dia bercampur dengan C, kadang-kadang dengan E nampak ni, macam ni B F 3 F 3 F klik sini, okay kadang-kadang designer sebab tu ada setengah tu bila buat logo dia bagi kod color, ha, ni kod color digunakan jadi kalau picker. Lah. Jadi bila kita orang tanya ni kalau warna apa? Apa kod dia? Boleh gunakan yang ni. Bahasa kita forensik lah nak cari color. Okay. Kita nak tahu color. Color apa yang digunakan. Kalau ada gambar macam ni, okay senang. Tiba-tiba main gambar yang susah-susah sikit. Nak tahu color. Contoh nak bagi warna baju tu sama. Okay. Macam adik ni tadi. Kita nak tahu color baju merah ni clean dia akan buat warna merah kalau sini hitam senang dia akan keluar kod dia 151 oh, bukan hitam tepat ni eh. 151 618 kalau hitam betul dia akan 0000 ni hitam betul hitam legam pun panggil dapat eh untuk nak mengenal warna okey kalau baju keleping ni ini okay, kod dia kalau gamak sari ni ni kala dia Ni apa tujuannya? Mungkin mereka fashion dia perlukan uh, nak mengenal warna. Dia tak tahu. Okay, klik ya, ni kalau dia. Yang ni kain adik ni. Nampak? So, kita dapat uh, gunakan warna yang mungkin seakan dengan dia balik. Okay, dapat? Isran, respon sikit Isran. Boleh ya? Eh? Okey eh. Ya. Yang ni untuk penggunaan eyedropper. Okay. Okey, seterusnya. Saya nak uh, tunjukkan lagi apa yang ada kat sini. Eh. Ya. Okey, yang ni 3D ni tak boleh fungsi ya sebab kita tak menggunakan yang ni. 3D atas ni. So kalau kita gunakan 3D ni baru yang ni akan uh, aktif. aktif. dia. Aktif. Okey, dapat. Yang ni color sampler tone. Lebih kurang lah fungsi dia. Cuma, uh, perbezaan dia dengan yang tadi, dia tak keluarkan warna. Dia hanya detect sini, dia bagi color yang muncul kat sini. Nampak RGB ni, berapa? R dia 90, nampak ni eh. Tak uh, keluar, yang ni, Nampak ni, dia keluar ni. Bila saya, saya tick sini, saya sentuh dia. Okay, dia nak tengok sample color. Dia akan bagi kod. Yang ni kadang-kadang syarikat printing duk guna. Dia tanya Y berapa? Y tu, apa maksud? Yellow. Kan pernah dengar CMYK. C, K, M, magenta. Y, yellow. K tu mewakili hitam. Patutnya hitam ni black lah kan? Tak. CMYK dia macam tu konsep dia. C, K, M, magenta, Y, yellow, K tu black So, di sini dia tengok color Nampak ni? So, dia bagi sample sini Kalau RGB format 90, 140, 201 Kalau CMYK, 66%, 38%, uh, 0, 0 Sebab warna kuning tak ada langsung Kalau klik di sini, kuning mungkin hidup Kalau hitam tak ada, 1% Ni fungsi dia lah perlu ke nak macam forensik? Tak, saya bagi tahu kata ni fungsi yang ada dalam Photoshop. Okay, dia akan ambil ketepatan tu memang uh, PS ni memang tak ada yang free edition ke? Takkan ni saya tak pernah jumpa lagi lah Photoshop yang free edition. Bagi saya kebanyakan software yang dibuat ni semua berbayar lah, cuma lesen dia tak semahal macam dulu dia akan buat package lesen sekali dengan cloud bayar semurah RM47 sebulan kalau siapa yang nak ni, kami tak boleh nak sebut lah kena pandai-pandai cari okey Ctrl J untuk copy layer, ya yeah. ataupun duplicate layer tu cara cepat lah eh. okey saya akan teruskan lah, eh. nampak lah eh? color sampler tu untuk apa? Macam tadi eyedropper ni Klik dia kesan tuis warna Macam pipi adik ni mopo okey Dia akan detect Kita nak songkok Okey ni So kalau songkok Pun bukan hitam tepat lagi Hitam tepat adalah kosong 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 dalam kali ni hitam legam orang okay. ni So fungsi dia oh ya ni Nanti suatu hari akan ada kegunaan Saya pernah guna Bila saya nak tukar Baju nak bagi sama Saya tak tahu kalau tu So kita terpaksa guna yang ni Cuma nak beritahu ada fungsi. Selama ni mungkin ada yang dalam grup ni. Dia duduk guna Photoshop, dia tak pernah tahu benda ni. Okay, cuma perbezaan dia yang ni. Uh, macam ni, klik ni, dia bagi tahu berapa. Kadang-kadang syarikat penting boleh tak? K tu hitam tu, uh, peratus naik tinggi sikit boleh tak? Uh, yang tu kita akan buat adjustment. Selalunya yang berlaku dekat mana? Mungkin waktu buat banner. Uh, dia akan minta kita adjust kat sini. Contoh kan? Contoh kita buat satu shape. Saya ambil sample lah shape dia masukkan color satu okey color sini adalah warna hitam tiba-tiba dia ubah color ni di sini kadang saya dekat penting kadang-kadang lah depa ni uh, minta ubah kalau hitam tak ada dia minta tambahkan uh, 5% nampak 5% ni so bila kita klik ni dia ada hitam sikit kat sini 5% tambahan warna tu maksudnya dia akan jadi gelap sikit kalau kita tinggikan sebab kita cuba tinggikan. Tinggikan menjadi 85%. Apa akan jadi? So, di sini dia macam gelap sikit. Macam gelap sikit. Nampak macam biasa. Tapi di sini dia berubah. Sebab apa? Sebab color tu berubah. Di sini nampak ni. Sebab kita tambah kat sini. So, code dia pun keluar. Dia akan jadi color kat sini. Bergantung pada berapa persen. Kalau orang biasa, kalau orang yang cakap macam uh, dah designer dah cakap, dia tak main dah benda-benda ni. Dia tarik lah, dia tengok sesuai tak sesuai. Dia pilih kalau yang dia nak. Dia main klik-klik lah. Cuma saya nak beritahu, oh tu fungsinya. Color sampler. Okay. Dapat lah. Okay, di sini lagi saya nak tunjukkan uh, ruler tool. Ruler tool ni nak ukur gamak tu panjang mana panjang mana tapi fungsi ni fungsi yang lama lah dia pernah dibuat oleh photoshop uh, sekarang ni mungkin tak guna sangat lah saya pun tak guna kita akan guna yang grip dan sebagainya ok eh? cuma nak beritahu ada ruler ni ok ni kegunaan dia tarik nak ukur panjang pendek nak guna-guna, tak mahu guna tu pulang, tak ada masalah cuma nak beritahu kata ada, Okay. Terusnya saya nak tunjuk Dekat sini Note tool okay. Note tool ni kadang-kadang dia Membantu kepada designer Contoh dia buat uh, Satu tajuk Contoh kan saya buat sini Sini dia buat Dia tulis lah perkataan kan Lepas tu dia ambil note ni klik kat sini. okay dia buat catatan. Color code. Okay, dia buatlah kan katalah a uh, F D F ni DC contoh, contoh kan. okay apa akan jadi? Kat sini. Bila dia klik sini, note ni akan keluar. Note akan keluar. Dia buat satu lagi note kat tepi ni. Note yang kedua nampak ah, dah jadi note yang kedua ni untuk designer lah, ni memang power gila ni orang panggil <laughs> designer ni memang cekap sungguh lah tiap benda ni je buat note, takut lupa dia nak code kata uh, dia kata banner color dia lah, dia buat catatan untuk dia, takut dia lupa so, dia klik sini balik, okay, ni keterangan apa item ni nampak ah? Ha? Kazasan nak guna tak? Okay. Uh, jawab sendiri ya. Ada keperluan tak? Okay. Tak ada keperluan. Ada kata nak guna. Okay, guna. Tak ada masalah Okay. Cuma nak beritahu kata boleh. Ni fungsi dia. Ha? Clear semua. Tak diperlukan. So yang ni boleh. Macam ni untuk kira pula. Satu, dua, tiga. Count tool. Dia kira satu. Okay. Sini dua ni tool yang ketiga dia guna uh, ha, ni tool yang keempat ok ni marker nak besar sikit boleh ubah atas ni ni atas boleh ubah nak marker size dia katalah 10 okay. label size dia katalah 20 kita apa akan jadi oh, semua ni label-label ni waktu tu kita save je takkan save sekali cuma dia bagi tahu label ni okay, label yang kelima nilai ke 6. Nilai label yang ke 7. Apa kegunaannya? Tak, dia sekadar uh, tunjuk saja. Okay, ni kegunaan dia, ni kegunaannya. Gambar hitam putih. Boleh detect warna dia guna eyedropper tak? Boleh. Gambar hitam putih saja. Contoh saya ambil gambar ikan ni ya. Eh. Ni gambar ikan ni, saya masuk. Okay, satgi saya tunjuk eh. Yang ni so kegunaan satu dua tiga ni yang ni sajalah tak ada apa sangat pun dan mungkin membantu ataupun mengguna untuk uh, adik-adik cikgu-cikgu semua untuk saya buat masa ni dulu lah duk tengok benda apa kan tapi sekarang dah tak guna lah pun sebab kita lebih kepada nak design lah ok warna hitam putih dia hanya boleh detect dua hitam atau putih boleh guna? boleh kita ambil satu sampel saya ambil masukkan gambar ikan ni ataupun ini frozen ni. Okay, frozen ni. Ada berapa color? Dua. Saya ambil satu contoh, airdropper ni. Saya klik kat sini. Putih. F, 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 F. Saya zoom sikit ha? Dekat mata ni macam ada color lain sikit kan. Okay, kita tak mahu ni dulu. Kita ambil color hitam ni. Airdropper yang seterusnya. Okay, hitam. Hitam legam kosong, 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 kosong. Di mata ni ada. Saya klik. Okay, dia warna kelabu sikit. 39, 39, 39. Kalau saya klik di bawah ni sikit. Kelabu lembut. Okay. AF, AF, AF. Okay, setiap kod dia tak sama. So, boleh detect tak? Kan? Ya, dia boleh detect. Tapi untuk kegunaan dia, untuk kita lah tak ada lah kegunaan sangat sebab kita tahu, dua kali saja ni kes dia kes selalu orang yang designer buat macam tukar color baju pelanggan dia nak demo color baju pelanggan ha, yang tu mungkin dia nak bagi seakan cuma nak bagi tahu dia tu ada okey benda yang saya nak tunjuk nanti penting dua ni iaitu spot healing dengan uh, brush brush ni kena lama nak kena detail nak bagi faham kita punya konsep Okey. Okay, eh? Okey, boleh tanya soalan ah. Eh? Gambar hitam putih boleh detect tak? Okey, saya dah jawab ah. Eh? Rashidah AKM. Okey, clear. So, cuma kegunaan dia macam tadi lah. Kita buat di satu tempat. Uh, contoh nak color lain. Okey, saya ambil contoh ah. Eh? Saya ambil contoh. Ni gambar frozen. Saya menggunakan yang kita belajar itu dipanggil Magic Wand Tool. Contoh, saya klik dekat uh, rambut. Saya klik dekat rambut. Eh. Saya nak mewarna. Saya nak mewarna rambut ni. Okay, ni cara-cara kampung eh. Pada ni kena cakap dah gambar-gambar mana ke. Di internet ke. Okay. Ni saya dah highlightkan kawasan ni. Saya pilih nak guna brush boleh. Tak mahu guna brush pun boleh. Sebab brush saya tak ajak lagi. Saya akan tunjuk yang satu saya demo menggunakan uh, gradient tool. Ni kan. Di sini dia bagi color yang dicadangkan. Saya tak mahu colour ni, saya nak cari colour yang macam Anela frozen lah lebih kurang. Nak warna-warna orang-orang lembut sikit ke contoh macam ni kan. Rambut dia. Kita klik sini. Saya pun tarik. Okey dapat. Tiba-tiba saya nak tukar colour, satu colour saja. Saya tak mahu colour yang macam ni. Di sini, untuk gradient ni, dia boleh copy colour ni. Klik di sini. Saya klik di sini dia akan jadi color yang sama. Color ni saya tak mau. Saya delete. Dia akan jadi plain color. Satu color. Walaupun dia bentuk boleh. Gradient kita boleh tambah. Ha? Kita boleh tambah seberapa banyak. Okay. Yang ni tajuk gradient tapi kita boleh klik sini. Saya ubah. Nak warna apa? Wow. Saya nak color kuning. Ni kita boleh custom dia pula. Saya nak color. Okay. Macam ni. Kuning ni. Yang kedua ni saya nak tukar color gelap. Kalau a gradient ni kita boleh custom sendiri ya. Okey. So di sini kita tarik sekali nampak warna warni. Ni color yang kita custom tadi lah. Tak maulah tak berkenan lah. Kita buang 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 semua klik sini. Delete. Klik di sini. Delete. Klik. Delete. Klik. Delete. Klik. Ini orang banyak nak pergi faham. Dapat satu color saja. Kita tarik. Satu color saja. Okey eh. Color ni kita dapat. Kita dapat. Tapi kita nak buka kat ni. Oh, Allah. Lupa color ni. Color pok tadi. Apa yang kita boleh buat. Pakai air dropper tadi. Klik. Dia akan detect color ni. So di sini nanti. Kita boleh gunakan warna ni supaya sama. Contoh, saya gunakan yang ni tadi. Can shift. Contoh, ha. Eh. Okay, ini ni rambut pada Elsa. Elsa, okay. Saya klik lagi ni, rambut bawah-bawah ni. Jadi saya tak mau bahagian ni. Yang baru ni saya nak ambil rambut saja. Walaupun kita pakai magic wand. Uh, tapi kita nak pilih ni saja. Kita boleh olah. Tiba-tiba tarik dia duduk melekat. Melekat kan. Kita tak mau benda ni. Uh, kena guna kreativiti tak semestinya kena paksa benda ni. Kita boleh tukar pakai yang ni ikut kat dan tu tukar size kat sini kita pun tarik kita nak bahagian yang kita nak ah dia situasi maksudnya dalam photoshop tiba-tiba buat tak jadi buat tak jadi yang tu memang normal mana-mana designer power pun kalau kita tengok kat youtube tu yang ajak ah kadang-kadang tu dah diedit semula okey so sini dia dapat ruangan yang uh, yang dipilih lah tadi ni bagi rambut okey macam ni terkena terbuang kita tak perlu so, nak ambil rambut saja Kadang-kadang ada part yang sukar Dia detect benda ni yang tak seperti kita nak Walaupun object selection tu dia kata Orang baru dia boleh bantu untuk cari Tapi ada part-part gamak yang rosak Dia tak boleh buat juga So kena buat manual So manual kita tarik Okay contoh saya make sample ni Okay dah jumpa Dah jumpa Kita nak color ni sama Kita nak color ni sama So kita boleh guna brush Brush ni Ni color dia. Okay, kita nak bagi color ni sama. Ni menggunakan brush ya. Walaupun brush saya tak tunjuk lagi. Nak bagi tahu kata nak color macam ni. Ni color dia dia. Saya okay, copy. Contohlah ni ni banyak cara boleh buat. Color ni ni ruangan yang kita select saja. Saya besarkan nak cepat sikit. Ha, ni sebab kita select sekali dengan hitam-hitam dah -hitam habis. Okey, dapat. Maksudnya color tu sama Sama macam tadi. Jadi kalau nak nak teliti ni, kita kena bagi betul-betul eh. -betul, bukan atas line tu. Macam ni jadi tag line ni. Okey, maksudnya kita boleh color. Warna yang kita nak. Ruangan yang kita select saja. So yang ni kena buat balik yang di bawah ni. Okey, yang bawah ni kita kena cuci balik eh. Supaya boleh nampak warna hitam kat tepi tu. Okey ya, eh? dapat. So kalau ni akan dapat kod yang sama. Dapat kod yang sama. Kalau ni akan dapat kalau yang sama. So ni fungsinya. Okey ya, eh? clear. Ada soalan? Jadi bagi orang yang mewarna mungkin dia perlu benda ni dia jumpa gambar-gambar, dia nak adjust, dia nak edit. Okay, dia boleh edit. So, di sini, tu pada kita lah. Pada baju contoh. Uh, dia dah buat dah baju. Dia dah menggunakan yang, yang ni lah paling senang setengah orang tu. Yang ni paling senang bagi dia. Dia pilih. Dia pilih yang ni. Okay. Baju ni. Lepas tu, melekat dua kat sini. Tiba-tiba, kadang-kadang minyak ni, dia detect dua. Okay, dia nak keseluruhan ni color macam baju Elsa. Dia pun pilih uh, gradient. Dia ambil warna biru. Okay, dia jumpa color macam ni contoh. Dia pun tarik. Okay, warna biru ni. So di sini dia nak color sama. Menggunakan fungsi yang ni lah. Check color dia. Tapi dah bila macam ni, kita tak payah duk pening kepala, sebab yang ni kita pakai gradient. So, apa yang kita boleh buat adalah klik bahagian ni gunakan uh, magic wand klik. Kita dah tahu kita pakai color apa tadi kan? Okay, kita klik sekali. Ini bagi sama. Kita ambil gradient. Okay, gradient ni kita pilih color biru ni ataupun dalam senarai yang ni. Jadi, kita ambil yang ni. So kita klik di sini. Nampak ah. Eh? So yang ni kalau kita tarik ke atas dia akan ke bawah. Kalau kita tarik pendek dia akan jadi banyak. Kalau tarik pendek sikit jadi banyak. Kalau tarik panjang akan jadi panjang. Nampak? So di sini kita boleh adjust lah. Okay eh? dapat ah? Eh? So yang ni uh, kalau nak buat sekali lah maksudnya apa yang dipilih dia akan jadi serentak. Kalau buat asing-asing Kena kreativiti ya, eh. kreativiti masing-masing Tak mahu color, biasanya budak tak suka color-color yang sama, mau kita buat color yang warna-warni yang berlainan Okey. Dulu masa zaman saya dengan adik, kami beli Wacom Wacom ni uh, alat melukis lah sekarang ni dah ada, lepas zaman Wacom keluar iPad mula dilancarkan lah uh. Lepas tu uh, iPad dah, dia boleh conteng-conteng lah Okey ya eh? So di sini kita boleh buat ikut yang kita nak Bergantung pada Kesesuaian kita Dia kalau Kita dah cekap ni Kita akan zoom Kita akan halusi Dia ada banyak cara Maksudnya fungsi ni Bergantung pada kita So kita boleh select Bagian-bagian ni Ikut Fungsi yang ada di tepi ni ha, Di bagian-bagian tepi ni Okay Semua boleh digunakan eh. Ikut keadaan Apa yang kita nak buat Ni kalau gambar hitam putih lah Okay Saya nak teruskan lagi ya eh. Uh, untuk dua tajuk. Dua ini yang, yang ni panjang sikit lah. Yang dekat bahagian brush ni. Kalau ada, ada soalan boleh tanya soalan eh. Okay. Macam biasa saya akan buka size A5. Size A5. Okay di sini. Saya akan tunjukkan dua fungsi ni je panjang sikit lah. Eh. Saya pun tak cerita kegunaan semua ni. Saya akan pilih yang tertentu saja saya akan pilih yang ni healing ni ah yang ni yang ni tu ni uh, tak banyak sangat kita guna Baru jarang kita repair gambar, dia selalunya untuk orang yang dok buat restoration uh, gambar gambar yang rosak dia guna Okay ya eh? kadang-kadang sebab lal ni banyak yang cekat sikit dia tak pakai ni dia pakai uh, clone stamp uh, clone stamp nanti kita akan pilih lah sikit-sikit sebab jaduk terlindung di bahagian ni di tepi ni banyak lagi sebenarnya ni clone stamp ni dia ada macam-macam-macam lagi Okey, saya nak tumpukan dua bahagian ni untuk tajuk hari ni. Bab tajuk kita sampai sampai di brush ni. Okey ya. Eh? Clear ni clone stem ada pattern dengan clone. Okey. Kita akan habiskan untuk dua ni lagi. Ni ruangan ni. Saya pun dah ulang balik bab ni. Saya akan tunjuk balik uh, untuk dua ni, spot healing. Okey. Saya ambil satu contoh spot healing. Saya bagi satu gambar kat. cikgu cukup semua. Gambar di tepi pantai. Okay ni. Saya masukkan dalam group. Okay boleh eh. Boleh ambil eh dalam group eh. Saya dah letakkan gambar orang dalam di tepi pantai. Okay. Nanti boleh cari di internet eh. Gambar ni saya masukkan dalam uh, Photoshop eh. Tapi saya letak di tab sebelah ni. Saya nak bagi kefahaman eh. Okay, contoh. Gambar family di tepi pantai. Ada seorang anak kecil di tepi ni. Macam biasa, dalam Photoshop, apa sahaja yang ada di Photoshop ni boleh digunakan ikut kegunaan kita. Okay, contoh spot healing ni. Okay, eh? Spot healing ni, dia gambar dia macam gambar plaster. Kita pilih, dia akan muncul bulat macam ni. Okay, saya tutup ni. Nampak? Dia akan muncul bulat macam ni. Muncul bulat ni dia boleh adjust size di atas ni nak sejauh mana ketebalannya okey eh. kalau dulu masa uh, spot ini ni dibuat dia kena buka duplicate layer dia kena duplicate layer nak cantik kita duplicate layer okey eh. di sini saya boleh buat apa control j duplicate layer klik OK ataupun cara kampung tadi kita klik klik layer ataupun control J dapat dua apa tu abaikan apa tak ada masalah nanti saya ni Okey, clear. Uh, okay, so sini dah dapat dua dua layer. Eh. Sebab saya duplicate tadi eh. Nampak lah, dua. Okay, di sini ada dua layer. Satu layer yang asal ada gambar kunci di tepi ni. Satu lagi layer yang saya ikut duplicate tadi. Okay, saya nak gunakan fungsi spot healing. Saya besarkan saiz ikut eh. Saiz ni bergantung pada gambar yang kita nak uh, betulkan. Contoh saya ambil adik ni. Budak ni. Saya klik atas dia. Sistem akan generate. Okay, nampak? Budak ni hilang dan teknologi yang dalam Photoshop ni dia AI, dia akan buat kiraan dia akan susun ikut ketepatan apa yang dia, yang kita nak uh, padam. Okay, ulang eh. Nampak? Bila kita duplicate ke layer, kelebihan dia dia akan calculate siapa yang terdekat dengan dia supaya dia boleh hilangkan anak kecil ni, adik ni dan sesuaikan dengan gambar pantai di tepi ni. So, selalunya jadi kes macam mana? Ambil gambar tiba-tiba kereta -tiba lalu. Ambil gambar tiba-tiba kawan lalu. Nampak tangan kawan. Okay, spot ini boleh tolong calculate kat kita. Kita tunggu saat. Dia tengah calculate. Bergantung pada kelajuan laptop. Okay, hilang dapat so kalau kita tengok di sini ketepatan dia tu agak tinggi lah walaupun kalau yang orang yang cekap sikit mungkin dia nampak kat sini mungkin ada terlindung sikit buat garis ni kan okay kalau saya zoom lagi nampak ni so di sini apa yang kena buat okay kita boleh cuba repair lah buat pelan-pelan try and error try and error sampai seakan sampai seakan so dia akan kekelit. Kita lebih kecil sikit So, yang ni kerja kita nak buat ni, kita buat lah. Dia akan repair lah. Nampak seakan-seakan. Lepas tu, guna clone stamp sikit, dia akan tiru uh, gigi ayak ni bagi sama, sama. Supaya nampak, nampak logik. Okay. Untuk mata orang biasa, budak tu hilang lah. Okay, dapat? So, ni spot healing. Spot healing So, spot healing ni uh, Apa yang dia boleh guna ni Kita boleh nak padam sini okay, Kita nak padam sini Tiba-tiba ada gambar cengkerang Contoh kan Di sini dia padam, dia tarik Okay, dia boleh uh, Repair Antara yang kegunaan spot healing lagi Okay, saya ambil satu contoh Saya ambil gambar uh, My hair mahir, Mahizin. Yang ni eh. Mahazin pun saya letakkan dalam dalam group eh. Saya letak dalam dalam uh, ni bahan kelas. Tak terlindung sikit. Bahan kelas saya letak. Okey. Okey, tak letak gambar mahizin lah. Eh. Kalau ada gambar sendiri boleh lah eh. cuba, try and error. Dia beritahu, oh ni gambar mahizin senang. Uh, ikut lah eh, cari gambar, cuma saya nak tunjuk apa kegunaannya lagi. Mungkin ada orang dia nak cuci-cuci sikit lah gambar yang berkaitan ni kan. Okey, saya tunjuk lah. Eh. Antara yang kita boleh buat lagi dengan spot healing ni. Saya letak di tepi ni. Okey, spot ini ni kita zoom kepada muka maizein. Kita zoom di muka maizein. Di sini kita nak cuci yang bintik-bintik yang ada kat sini. Contoh kan. Kita boleh gunakan spot healing. Saya kecilkan kalau nak kecil klik di sini, kecilkan. Okay, kita buang bintik-bintik ni. Yang ni. case bagi orang nak sambut raya jerawat tak hilang kita boleh gunakan spot healing kita boleh buang bintik-bintik ni kita kecilkan sikit nak bagi nampak real kita buang so untuk orang perempuan yang ada dalam group tak perlu beli makeup yang mahal-mahal tak perlu beli makeup boleh guna ni lah untuk cuci so ambillah upah untuk cuci ni ambil dalam RM50 RM30 ke. Okey, dapat. Okey, ni spot healing eh. Kita tengok, yang ni gambar Mahizin ni memang uh, tajam lah. Saya dah buah dalam grup kan tadi kan? Ada. Dalam bahan bengkel. Mahizin. Kalau ada gambar sendiri boleh lah ambil. Like, saya buat masuk gambar Mahizin ni. Eh. Dalam uh, bahan kelas. Yang ni pun ambil di internet lah ni. Okey, saya masukkan dalam. Boleh guna dia kalau gambar siapa yang bintik-bintik, ada jerawat, okey boleh guna kan. Okey. So, apa yang kita dapat kat sini? Kita boleh gunakan spot healing ni untuk cuci. Untuk cuci, untuk nak repair gambar, buang bintik-bintik ni. Okey, ni sini kita boleh buang. Okey, dapat eh. So kita cuci bawah ni, ni nampak nampak macam jerawat, kita buang. Dot tu saiz dia bergantung pada kita. So bagi orang lelaki bolehlah bersyukur banyak-banyak. Okey eh, macam ni eh. Kenapa dia tulis cannot use because smart object not directly editable okey yang tu kalau jadi case macam tu so jangan panik eh kalau gambar tu tiba-tiba eh jadi kebanyakan eh, setiap orang tak sama klik kanan eh, buat layer baru contoh eh ada orang tanya kan Dia bila jadi tu jangan panik bukan masalah gambar tu rosak nak selamat backup dulu control j So bila plot layer 1 klik kanan ambil restore restore layer tu Baru boleh buat Kalau jadi Kalau jadi macam tu Macam saya Saya terus boleh guna So Dah kalau boleh guna Buat editing terus ya So Nampak apa perbezaan lah Ni gambar yang tadi yang, Gambar yang selepas dicuci Contoh kan Okay ya Kita tengok Balik zoom lah Kalau zoom dalam ni Boleh nampak lah Bintik-bintik buat -bintik semua tadi Ni kita dah cuci abis lah ya. okay, tepi-tepi ni Kita boleh buang bawah ni kalau nak bagi nampak perbezaan nanti kalau nak cantik ctrl J yang ni kita tutup yang dekat sini kita tutup dulu okay, kita tutup so di sini kita pakai spot healing size ni bergantung pada kita lah macam okay, tadi saya zoom dalam eh saya buat pada layer yang pertama saya buat pada layer satu saya kita tengok apa beza Okey, saya buang kat sini jangan tepi ni. Okey, lagi. Ha, kat sini. So, tengok ah apa beza dia. Saya buka Duduk. Saya buka. Nampak kan? Jangan tu, terlindung. Okey. Tengok kat jangan buat lah. Saya ulang balik eh, lah. nampak ah. Yang ni sebab dia kecil lah. Okay ada bintik kelok kan bintik di bahagian bawah ni ni bawah ni di tepi ni Okay saya buka tutup saya hilangkan jarawat dia ok yang ni spot healing eh spot healing kalau macam Case yang tadi ni juga yang, anak kecil ni kan. Okey. Okey, ni control J. Sorry. Control J ni. Boleh tak? Saya nak gunakan yang arahan seterusnya di sini. Kita tak mau nak pakai healing ni. Kita nak pakai content away. Dua ni jangan guna sangat eh. Selalunya orang pakai yang ni lah. Spot ni. Cepat. Yang ni, right A2 ni kalau kes-kes ambil gambar ada mata merah. Kita nak perbetulkan. Kita nak repair dia. Okay, kebanyakan handphone-handphone uh, sekarang ni dah canggih-canggih. Dia boleh buang uh, mata merah tu. Okay. Zoom sikit pun tu. Oh, zoom ni. Zoom yang ni eh. Okay, di tepi ni eh, Saya nak tunjuk content aware eh, Tapi kita menggunakan arahan yang kat sini. Okay, konsep dia. Sama. Okay, saya spot lah tepi ni. Yang ni. Content aware. di sini dia ada arahan yang kita boleh buat untuk kita select dia ok bila dapat macam ni kita akan pilih dekat sini masuk nampak ah ha? paparan dia ok yang ni kita nak ubah budak tu budak tu akan okay. tak dia tengah kekelik tak ni loading ni dia nak sesuaikan apa yang boleh dimasukkan so sistem akan automatik buat kiraan lah jadi budak tu akan hilang dia akan apa macam tadi kita gunakan yang ni spot So kalau spoiling ni, kaedah dia kita highlightkan kepada adik kecil ni dia tu hilang, dia keklik, klik, dia tunggu saat ok hilang, okay, macam ni ada kaki balance klik, klik, semula so, dia akan lah, cuma yang tak logik dia, kalau orang yang cekap mata dia, dia akan perasan di tepi ni so di tepi ni dia kena repair lah pelan-pelan sikit kalau dia tak mau guna spot healing, dia boleh gunakan yang ni, dia selectkan kawasan ni, Okay, so yang ni, klik, content aware. So, sistem akan kira dia ruangan tu. Dia cuba repair lah gambar tu supaya nampak seakan. Tapi kalau designer yang baik, dia akan lebih halusi, dia teliti lagi nanti. Dia akan gunakan uh, clone stamp supaya dia nak bagi nampak gigi ayam ni sama. Ada yang juga dia tak cakap. Dia guna ni, dia buat pelan-pelan. Dia kecilkan saiz ni dia tarik pelan-pelan supaya -pelan. nampak seakan okay, dia nampak macam seakan sikit ok so semua ni siapa yang buat? sistem teknologi yang ada dalam photoshop ni yang akan buat ok dapat ha? Eh? so di sini bergantung pada kita, ini kita tak mau kita buang kita klik ha? Eh. dia akan repair sebenarnya so daripada tiga orang menjadi dua orang menggunakan spot healing dan fungsi yang lain ni pun saya nak explain pun uh, tak ada kegunaan sangat untuk kita. Macam patch ni kan. Patch ni dia untuk kita nak repair lah. Kita ambil benda satu, tampai kat sini. Nama pun patch, dia tampai. So kita ambil benda-benda gambar, dia benda satu lagi. Contoh buat dari benda tepi ni, repair kat sini. Tapi bila dah ada fungsi support healing, sebab tu bila yang function yang baru dia akan keluar duduk di atas. Itulah kegunaan. Contoh, siapa yang menggunakan Photoshop 2017. Yang ni tak ada. Mana-mana fungsi baru yang keluar Photoshop dia akan duduk di atas maksudnya keutamaan. So yang bawah bawah ni je, je, dah jadi macam jangan guna. Kalau orang pasang lagi eyedropper ni. Eyedropper ni dah digunakan. Sebelum ni tak ada. Yang ada masa mula-mula dulu yang ni lah keluar. So bila dah kurang kegunaan dia akan turun tapi fungsi lama masih dikekalkan. Masih ada. So di sini eyedropper ni duduk di atas. Uh, ni ada fungsi dia macam tadi saya tunjuk untuk nak kenal pasti warna. Okey, so spot ini ni saya nak pandang bukit belakang ni. Spot ini ni paling cepat senang. Okey, so kita klik sekali lagi. Dia akan repair. Okay, zoom lagi. Macam tak cantik ayam duduk di atas tak logik. Sepatutnya awal, Buat lagi. Kalau siapa nak cepat, dia nak cakap pakai patch tool. Ni, klik pelan-pelan sikit. Dia akan calculate apa yang ada di atas ni. Yang dekat dengan dia. Okay, sampai dapat. Takat ni kebanyakan uh, dalam demo-demo yang orang buat, dia pakai ni. Sebab dia akan tolong perbetulkan. Sampai dapat yang agak logik. Okay, so bukit yang tadi hilang. Ada sikit kesan. Prepare lagi. Ini memang sebagian daripada proses lah. Eh? Okay, dah nampak macam logik sikit. Jadi pandangan mata orang biasa, bukit tu hilang lah. Tapi kalau kita tengok yang asal dia, okay, ni, ni asal dia. Okay lah. Eh. Ya, kena presterize image dulu. Kalau berlaku lah. Kalau tak jadi juga guna trick yang saya ajak tadi P buka dengan pin Save PNG Lepas tu bawa masuk balik So jangan panik lah eh. Kalau jadi macam tu Kita kena gunakan apa sahaja Technical yang ada dalam Photoshop Yang kalau directable uh, apa Directly not uh, apa Object not directly editable tu Biasanya kita akan restore dia dulu kalau tak boleh buka, image tu tadi, klik kanan, open, open paint, save sebagai nama baru format PNG. Lepas tu kita masukkan balik. Boleh tak masalah. Okey eh. Okey ni spot healing. Kalau patch ni biasanya untuk yang designer-designer lah yang buat apa uh, macam efek-efek sikit dia nak guna benda tu sama. Okey so dia boleh study lah benda ni. Sebab fungsi yang saya tunjuk ni kebanyakan paling mudah kan untuk contohnya cikgu-cikgu adik-adik uh, yang ni lah. Yang ni pun dah sangat membantu lah. Mungkin ada kegunaan lain. Tapi jarang-jarang sangat. Jadi cikgu tak payah nak pening kepala. Adik-adik tak payah nak pening kepala. Melainkan dia memang uh, buat efek untuk poster, film ke. Uh, tu tak apalah. Study pelan-pelan lah. Cuma sport ini ni. Kes nak buang orang. Nak perbetul. Awal ni tiba-tiba ada hitam. Nampak ni hitam. Saya zoom lah. Dia ada hitam kat tepi ni. Dia tak mau, Tak cantik. Padahal tu gambar original. Ikutlah. Kita buang. Hilang. Takkan cikgu nak kalah kala satu-satu kan? Kalau rajin, boleh buat. Tak ada masalah. Okey. Daripada kata ni gambar ni sajalah. Okey. Kita tutup. Kita ambil gambar yang seterusnya. Spoiling juga. Ada soalan lah. Boleh tanya soalan. Saya nak ambil gambar satu lagi di pantai juga. Okey. Ni. Gambar beach saya letak ke dalam uh, bahan kelas eh. Lah. bahan kelas Okey, bahan kelas saya masukkan gambar beach ni beach ni saya letak dalam kelas ni bahan ni boleh guna praktis lah depan ni boleh praktis dengan gambar sendiri gambar uh, gambar cikgu-cikgu sekolah lah gambar-gambar kawan-kawan uh, kawan -kawan universiti lah ya. okay, boleh eh ya? Okey, saya ambil gambar beach ni saya, macam biasa, saya letak di tepi ni. Okay. Di sini ada bukit pasir. Bukit pasir, eh. Kita nak guna cara. Yang mana kita nak pilih? Ada dia akan testing dulu. Nak try content aware. Okay, dia ambil. Select semua ni. Dia akan blinking. Okay, apa yang dia boleh buat? Dia ambil content Nowhere Field. Okay, dia akan papar kat kita. Di tepi ni tengah calculate Okay, dia tengah buat kiraan. Okay, dia hilangkan. Gambar sebelum dengan gambar selepas. Gambar sebelum dengan selepas. So dia cuba buat repair bagi nampak logik. tujuh, Okay. Kita pun puas hati. Ctrl D untuk hilangkan blinking tu. So di sini nak repair lagi. Okay boleh lah repair nak pakai page tool boleh nak pakai yang ni pun boleh okay, saya nak pakai yang, yang ni contoh ha saya besarkan kita pun tarik dia sikit-sikit nak bagi pasiap dulu sama ok ada setengah kata tak logik lah tak logik baru dia akan gunakan clone stamp ni clone ni clone ni saya tak tak tunjuk lagi yang tu kelas akan datang lah tapi nak bagi tahu kata bila dia dah buat macam ni, dia nak bagi real lah. Ha, real. Dia ambil lah, dia tekan alternate. Ambil ruangan ni, dia pun lepas. Alternate. Sorry, dekat gambar ni. Dia tekan alternate. Ni nampak ni eh, pasiak ni. Alternate, dia copy yang kawasan tepi ni. Okay, dia letak dia akan tempek eh, kan, di kawasan ni supaya nampak nampak apa? nampak seakan ni dia pakai clone ni ya. Ini okay, ni clone pattern ni clone. nampak ni kalau kita letak ni eh, soalan je tindan pun betul, -betul ni. dia akan ambil ruangan yang kita copy tadi sebab yang ni blur jadi sebab apa content web buat kan dia copy dari tepi ni internet okay. ok Copy sini. Kita di sini. Okay. Dia letak. ah. So, kawasan ni dia akan repair-repair. Nampak tu? Okay, nampak? Ni clone stamp. Ah. Ha? Untuk kita nak repair kawasan yang uh, macam tak logik. So, kalau nak ni perbetul-betul pelan-pelan lah kita buat di kawasan ni. Nampak ni, ruangan yang boleh ni tarik ni. Eh, ni gambar asal ni Dia baca. So kita nak tutup supaya kawasan ini terlindung. Okey. Brush spot healing punya size boleh tukar tak? Boleh. Saya ulang tadi ya. Eh. Spot healing. Klik di sini. Klik di sini. Semua size akan berada di atas ni. Kebanyakannya berada di atas. Kita boleh ubah paling maksimum kita tarik ni 5000 px 5000 px so bila kita setuju kita tengok apa akan jadi kena 5000 lah kan kita ambil okey ni 5000 ni okey sorry saya delete dulu saya copy layer balik okey saya nak buat layer ni bila ni 5000 nampak ni, besar eh. Besar sangat. Nampak saya gerakkan ni ada line kat luar ni. Ni 5000 So, saya kena kontrol di sini. Saya akan rendahkan. Nampak saiz dia. Ikut yang kita nak. Klik di sini. Okay, dapat. Saya nak ambil budak ni. Ataupun budak perempuan ni. Saya klik. Sistem kan Tunggu saat. Dia akan buat kiraan. kita okay, budak tu hilang. Apa yang tak logik? Ada bayang di bawah ni. So bayang di bawah ni pun kita kontrol size dia. Kita tarik. Okay. Dah dapat lah. So logik lah buat bayang tu tak ada. Tapi ada lagi kat tepi ni buat bayang. Tarik lagi. Size kita kontrol. Okay, ada sikit lagi. Kecilkan sikit. Sampai nampak logik. Okey. Boleh lah. Boleh lah. Nak teliti lagi zoom lah. Zoom sampai ke dalam. Okey. So dah dapat. Tengok lah. Dia dah Okey. Jadi kalau orang yang nak detail lagi kat sini dia akan repair dah lagi. Jadi pen nak bagi nampak se sama Okay. So di sini, okay, nampak perbezaan dia. Lah. Sekali mata tengok, nampak okey. Lah. Tapi kalau yang orang cekap sikit, dia nampak dah terlindung. So dia repair lah nanti kawasan ni. Ni Photoshop akan buat Dia perbetul balik Saya klik lah. Sebab tu saya tak suka guna benda ni. Sebab nak kena teliti, nak cari siapa yang ngam dengan dia. Ha, macam ni pun nak kena check balik konten ni. Dia kena cari gambar yang seakan dengan dia pindahkan tapi sistem juga kegelit so bila dah ada spot healing ni tak ada masalah sebab tu pada pemulaan kelas tadi saya tunjuk ada fungsi yang baru photoshop kan uh, yang kelebihan photoshop baru tu dia dah tunjuk so fungsi dia tu untuk uh, spot healing dia lebih pada spot healing So di sini dah boleh memudahkan hajar kita lah kalau ada gambar yang macam tu. Kalau tak ada, memang kita tak guna lah. Okay, ada lagi soalan? Kita nak pergi, eh, nak pergi ke brush ya, eh? bagian brush. Sebab sekarang dah pergi sebelas, uh, uh, okay, ke-12. Ke-12, okay, kalau sempat saya untuk brush ni, brush ni nak kena cerita bagi ada kefahaman sikit. Okay, so yang ni nak cuba try error boleh eh. tak ada masalah ni macam patch tu ni semua dia duduk dalam ruangan yang sama tapi bila dah diwujudkan support healing ni Boleh uh, bolehlah buat cara nak tahu apa got patch tu ni buat jangan guna sangat dia, dia patch ni tampailah kan tampai nak seakan tapi saya bila dah ada support healing ni saya cuci ni dah dia akan konsep dia dua dalam satu dia tolong cuci dia siap kita tunggu sekejap okay, hilang kita klik lagi dia akan kira kat kita kita perbetul lagi dia akan buat lagi Okey, sampai dapat yang logik lah ada setengah tu nak bagi besar sikit besar ni kelebihan lah kalau kita duplicate nampak so bintik-bintik tu dah semakin enak Okey, kita tengok apa beza dia gambar yang asal Ya ni tadi pun saya dah ter, terconteng sikit ni tadi. Okay. Sekali tengok tak ada apa kan? Tapi yang menarik dia sebab gambar tu hilang. Ha, yang tu aku nak cari. Okay. Boleh lah ha, tanya soalan. Ada ada soalan-soalan boleh tanya lah. Ha? Yang mana saya boleh jawab, saya jawab lah. Okay. Sekarang ni saya nak pergi kepada brush. Okay, brush ni panjang sikit lah. Ha? brush ni. Saya fokus pada brush yang selalu digunakan. Brush ni dengan pencil. Pencil ni boleh faham lah. Brush. Brush. Dia bentuk dia kita boleh ubah. Yang ni pencil tool. Perbezaan dia macam ni lah. Dia punya size dia. Okay. Yang ni pencil. Yang ni brush. Okay. Brush ni pula macam tadi kat di tepi ni. Ada yang tanya boleh nak tukar size ni lah. Sama. Kita boleh bagi tepat lagi nampak ni tepat besar sangat okey nampak ah nak tukar dia nak kepada uh, merah eh putih pula Okay, ambil warna uh, merah Okay, warna ni brush so brush ni mungkin ada kegunaannya pada keadaan-keadaan tertentu tapi brush ni boleh juga guna sebagai shape Okay, macam mana? Okay, kita mulakan dengan brush dahulu. Eh. Brush kita faham warna. Brush ni kita faham warna. Saya delete. Saya nak buka satu file baru. Macam biasa, saya akan buka size A5. Sebab apa saya buka size A5? Sebab ada soalan di bahagian ruangan ni nanti. Okay, saya buka. Di bahagian tempat ni, saya nak gunakan brush. So, saya tunjuk sekali lagi, kita nak faham brush dan kita kena faham apa itu layer di sini. Eh. Layer akan ada berapa banyak bergantung pada kita. Okay. Saya sekarang gunakan brush, saya lukis di atas yang ni. Dia tu dia warna merah. Okey. Apa akan jadi bila saya gunakan brush, saya lukis di atas background. Nampak ni background. Apa akan jadi? kelemahan dia saya tak boleh nak buat editing saya nak tukar color yang ni pun tak boleh sebab soalnya color tu dah dimatikan nampak ah saya undang saya buat love kelemahan dia bila buat di sini saya tak boleh nak tukar color jadi bila nak gunakan brush ni petua dia kalau nak gunakan brush adalah digalakkan buka satu layer baru. Macam mana? Tapi kat ujung ni. Tengok pembinaan. Klik di sini. Butang tambah ni nampak? Klik. Dia akan buka satu layer yang baru. Dia akan buka satu layer yang baru. Okay, eh? So layer yang baru ni Layer yang baru ni Ruangan dia kosong. Tapi kelebihan dia Kalau kita Lukis atas dia walaupun nampak macam sama. Tapi apa akan jadi? Nampak tak? Ha? Bila saya klik di sini. Dia seolah layer yang terasing. Saya boleh gerakkan image ni. Macam ni. Dan apa lagi kelebihan dia? Saya boleh tukar warna layer ni. Contoh saya ambil gradient. Saya boleh tukar warna yang saya minat. Contoh, saya nak ambil color uh, purple macam ni. Ini okay, ni kelebihan dia. Kalau kita buat di atas layer. So, di sini dapat satu. Tiba-tiba, cikgu kata, eh, cantik lah pula. Nak duplicate. Kita duplicate layer ni. Klik kanan. Duplicate layer. Atau, control J. Dapat layer baru. Okay, so di sini kita namakan double click kat sini. Kita boleh double click kat sini. Okay, saya zoom lah. Nampak tu? Oh. Okay. Saya okay, double click pada layer satu copy ni dengan double click pada layer satu. Uh, Apa kegunaannya? Supaya kita boleh tahu yang ni kita namakan sebagai love satu supaya urusan kerja kita senang. Yang ni love dua. Kita okay, dapat. So sekarang ni love ni dua-dua kala -dua yang sama. Love yang kedua ni saya nak tukar kala. Jadi cara tak langsung hari ni saya ajak kat cikgu adik-adik semua memahami layer. So layer yang kedua ni saya nak tukar kala. Saya ambil warna orange nak bagi nampak beza. Okey Ini eh. Merah, okay, orange. Ini, kena ni. Kita tengok. Sebenarnya ada dua layer. Bila saya gerak kan. Ini kelebihan kalau kita gunakan brush buat di atas layer. Supaya kita boleh edit setiap layer secara berasingan. So, di sini layer satu. Yang bawah ni. Ni layer satu. Ni layer dua. So, dia akan tunjuk. Bila kita wujudkan, kita aktifkan show transform control. Bila kita klik, yang ni aktif. Klik yang di ni, yang ni aktif. So, dapat dua, dua layer. So, dua layer ni ikutlah kegunaan kita, kita nak buat macam mana. Nak kecilkan lagi, kita, kita nak duplicate dia, control J. Ada lagi kedua. Okay, dapat eh. So, yang ni, kita gunakan brush yang kita conteng sendiri. ini dah conteng sendiri. Contoh ah, Layer yang seterusnya ni saya terlupa, saya tak buat layer baru. Okey, tengok ah, cikgu kena ada kefahaman ah. Saya terklik pada layer love copy yang kedua ni. Tiba-tiba saya lukis sekali lagi. Saya lukis, saya ambil dekat sini dalam senarai ni ada bentuk-bentuk dia. Kalau plugin yang saya ada ni ada banyak lagi saya pilih. Ni bentuk-bentuk dah ni sikitlah. Kalau yang siapa main class Photoshop saya tu, saya lepas beli masuk bengkes nak lepas bayar untuk tu sebenarnya. Di sini kita boleh besarkan saiz dia. okay Apa eh? Lah. Ni bentuk dia lah ni. Mungkin dia nak buat ha, macam tu. Mungkin dia nak buat macam ni. Ikut-ikut kegunaan dia. dia nak buat kreativiti, apa nak melukis nak mewarna ke. Okay this di ini dia tak nampak paparan ni nampak di bawah ni boleh tarik dan besarkan dan di tepi ni boleh tarik supaya kita boleh nampak apa yang kita pilih di mana kita klik sini kita keluarkan brush name brush stroke dengan brush tip kalau nak, nak keluarkan lah okay. brush tip ni dia akan keluar di tepi ni dia beritahu apa dia Nampak apa perbezaan dia? dia beritahu size dia mobile. Nama dia apa dia? Okey. 25. Ni 50. Contoh dia pilih yang ni. Ataupun dia seorang pelukis, dia nak lukis menggunakan ni. Dia pilih yang nombor kod dia 112. Supaya dia boleh ingat. So dia pun Okey, contoh ha. Dapat. Dia rasa kecil sangat eh. Boleh adjust kat sini boleh bagi dia besar. Kita tengok balik. Nak besar mana? Okey, nak besar mana? So, kita tengok macam sesuai. Okay, tarik lah. Tengah tu tak mau bagi sengit. Dia nak bagi straight. Okay. apa akan jadi? Saya tunjuk tadi. Saya bagi tahu saya buat di layer left 2. Betul tak? Layer 2, left 2, dia akan melekat sekali. Ha, uh, ni cikgu kena hati-hati ni. Adik-adik kena -adik hati-hati. Kalau tadi saya buat asing, contoh ni sekarang saya terbuat di atas lift ni. Apa kena buat? Delete lah. Ataupun undo balik. Kalau sempat, undo, undo lah. Okay, undo. Satu dia adalah buka layer baru. Buka layer baru supaya kerja kita tak terganggu. Sebab tu kadang-kadang ada designer ni seolah macam tanya berapa layer? Soalan berapa layer? Dia bukan uh, Lagi banyak layer itu lagi bagus Dia memudahkan Urusan untuk designer Berapa banyak layer tu terpulang Kreativiti kepada designer Contoh Yang ni layer yang baru Faham lah Layer yang baru Tapi di layer ni kita nak tukar color macam tadi boleh tak Boleh tak ada masalah kita gunakan Fx Gradient Kita nak color macam tadi Okay automatic jadi detect. Sebab kita dah guna sebelum ni history Kita nak cari lain sikit uh, Otai Kita nak bagi macam kala kala mas sikit okay, Kita tengok, kita pilih ya. Okay, jodoh Nak plain color. Uh, tapi ada tone sikit Okay, setuju So, di sini, satu layer Dua layer Tiga layer Empat layer Tapi, semua ni menggunakan brush. Okey. Dapat ah? Eh? Oh, saya tengok masih setia satu satu satu. Watching yang ni saya tak pastilah. Okey, Dapat ah? Eh? Boleh saya nak rehat sat. Kalau ada pertanyaan? Ni baru satu brush ah. Eh? Ada soalan boleh tanya? Oh? Okey. Ada soalan boleh tanya soalan. Saya rasa boleh dapat kot. Cuma sekali saya nak bagi uh, trick-trick dia sikit yang dengan brush ni. brush ni kalau kelas yang bengkel saya ni dekat 2 jam kot. Saya tunjuk sekali dulu nanti saya akan buat penggunaan lah pada kelas yang seterusnya. Saya tak mau bagi krem sangat. Tak stres stress stres Dia tak jumpa air pening pala. Habis. Okey eh. Ada soalan? Saya tunggu soalan. Kok-kok ada ataupun dapat buat. Okey, dapat buat. tanya lah. Boleh teruskan lah. Okey, ni satu-satu keterangan lah, berkenaan dengan brush. So, dalam brush ni uh, sebenarnya ikut kreativiti kita. Ni baru saya tak tunjuk lagi. Sebab dalam ni ada macam-macam lagi dengan brush ni. Antaranya ada kerawang ada shape-shape lain boleh guna gambar rumput apa tu apa lagi macam-macam eh. lah nak efek ayam semua tau ok so yang ni brush konsep dia trick dia kena buat di atas layar jangan buat pada layer yang sama clear eh? so kena faham lah bila kita buka photoshop perkara yang akan muncul adalah background ni benda wajib buka satu file akan ada satu background So background tu lah akan uh, menjadi plain belakang tu. Di atas tu baru kita tambah dan tambah-tambah. Okay. Saya teruskan lagi ya. Tak boleh ulang tonton ya. Saya buka size yang sama tadi. produk yang sama. Saya pun tunjuk sama. Saya beritahu ada soalan bagian ni nanti. Okay. Saya lukis terus di atas ni. Okay apa jadi? Satu perkataan. So dia terus melekat di kawasan ini. Tiba-tiba nak tukar color tak boleh. Nak tukar color tak boleh. Sebab apa? Kesilapan kita. Kita terus mewarna di atas ni. Jadi undo balik. Undo balik. Okay yang ni. Kita buka layer yang baru. So di sini. Contoh je nak buat satu, uh, dia panggil announcement lah. Nak undo 3D layer. Undo, tekan control Z lah, macam biasa. Okay, eh. di sini saya gunakan uh, brush yang tadi juga. Uh, tapi layer yang berlainan. So, di sini saya boleh tukar color. Tiba-tiba saya tulis kataan. Saya nak tulis kataan. Uh, pandingan MTB baik kan sesuai lah dengan tema latar ni MTB dia buat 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 dia gunakan font yang betul dah double click dekat font ni Okay. dia tengok tulisan ni nak kena tukar dia pun pilih tulisan kat sini mungkin dia nak ambil Arial Black dia pilih lah di sini dalam senarai font cari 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 Uh, mungkin sesuai untuk yang kita design. Aerial, aerial, aerial. Aerial tadi dengan. Okay, aerial. Okay, di sini. Kita boleh ubah di sini. Bold. Ataupun black. Font. Kita klik di sini. Kita ambil, katalah nak ambil warna kuning. Ini. Warna kuning. Kita nak bagi nampak naik. Mungkin lah, mungkin. Dia kata, dia kata, nak bagi belakang menggelap, gelap. So kita klik. So yang ni adalah layer satu, yang ni tulisan. Dua benda yang berlainan. Cara tak langsung kita dapat memahami dua benda ni adalah layer. So dekat layer ni kita boleh ubah warna yang ni dia bagi color warna merah. So kita nak normal color ni solid color. Color overlay solid color. Dia nak ambil satu saja. Satu dia akan klik. Nak gelap sikit. Dia kata tak cantik lah nak buat tone color. Tutup yang ni. <coughs> Wujudkan gradient color. Dia nak color macam tadi kot. Color lah. Color merah tapi dia nak bagi ada tone tone color. Dia pilih kat sini red color. Oh tak ada. Dia nak modify kat sini. Okay, klik sini. Pilih warna. So, di sini dia nak warna juga. Tapi, color gelap sikit. Merah tapi gelap. Yang tengah ni kita tak mahu. Klik. Delete. So dapat tone color. Di tengah ni. Yeah, dia klik sini dia akan muncul di tepi. Nampak tak? Eh? Dia boleh adjust balik. Tarik. Nak bagi gelap. So nampak macam tone color sikit. Okay. Dapat. Dapat tone color. Beza yang macam tadi. So bila dapat macam ni. Uh, nampaklah uh, gambar tu nampaklah naik sikit tulisan tu pun di highlight kan ok so tulisan ni terpulang pada kita lah kita nak tukar eh, funky-funky sikit lah nak makin nampak menarik-menarik uh, sikit kita boleh ubah lah carilah dalam senarai font yang kita ada ni ikut kesesuaian ok yang tu terpulang pada kita lah kita nak macam kartun-kartun sikit cari tulisan nak macam uh, tender cari yang simple-simple ok eh, dapat eh so bergantung pada kita So di sini font ni macam saya ni ada banyak font lah. Font-font yang untuk simple-simple ni cari yang area, kalibiri, apa uh, tu transcend, ni kala-kala yang biasa digunakan lah. Kalau dia nak yang menarik-menarik boleh cari di internet ataupun untuk nak dapatkan font-font yang lain dekat mana? Dekat mana? Ya di sini ya. Di font sini, di tepi ni ada ujung ni. Ada logo kat tepi ni bila kita klik font klik di sini tapi syarat dia dia dah daftar dengan creative cloud dia klik kat di sini dia akan bawa ke satu laman web ni di uh, apa? google dia akan senarikan kat kita beberapa font-font yang mungkin sesuai dan kita boleh gunakan macam ni dia akan masuk ke akaun saya sebab saya dah daftar. Okay, kalau kita uh, belum daftar lagi, okay, klik di sini untuk kita sign in. Ini macam ni dia dah, dah detect saya punya account. So, di sini adalah senarai-senarai fon. Tajuk pengenalan saya tak cerita langsung pasal fon. Sebab saya kata benda ni dia akan sulam secara tak langsung. Lepas tu saya tak fokuskan bahagian item tu. Okay, contoh di sini. Di tepi ni, ni lah senarai-senarai font yang kita selalu guna yang ni font sans serif sans serif ni maksud tanpa lekuk serif dengan lekuk maksudnya kalau macam times new roman ada lekuk okey yang ni serif ada lekuk sans maksudnya tanpa tak ada lekuk serif ni yang ni slab dia ada tapi bentuk uh, dia sikit je nak macam serif tapi dia ada dia ada lekuk sikit Serif tu maksudnya ada lekuk. Flap ni je tang ekok-ekok ni tu membezakan. So boleh tengok kat sini black letter, mono, hand, Decorative. Okay. Ni jenis-jenis font yang kita selalu duduk dengar dua ni. Sedangkan ada banyak lagi bentuk-bentuk font. So di sini kita boleh filter kategori font yang kita nak. Okay eh. So secara tak langsung saya dah ceritakan font. Tiba-tiba nak cari font di internet. Ada satu gambar font contoh macam ayam uh, Iron Man tadi ni tulisan ayam Man kita tak tahu font apa siapa boleh tekan ni font apa menyulam ah menyulam uh, sementara kita nak faham brush lagi But brush ni saya akan ulang minggu depan pun saya akan ulang sekali lagi supaya faham kini okay, ni font apa saya pun sendiri tak tahu font ayam Man ni macam mana kita nak tahu font ayam Man ni nama font tu Okay, yang ni siapa yang masuk kelas hari ni, saya bagi satu tips. Yang pertama, okay, so di, di, sini nak cari tak tahu phone tu. Takkan nak type Iron Man font kan? Kita macam tu ada. Iron Man. Tak ada. Ni yang dalam cloud lah. Ha? Tak ada je tak boleh cari. Saya bagi satu tips lah. Ha? Siapa yang dalam group ni uh, mungkin beruntung lah. Yang pertama ya, type what the phone. the phone ni, ambil yang atas sekali ni dia akan muncul, kalau di handphone ni contoh, lalu nak kereta tiba-tiba pikat uh, kedai makan, nampak satu banner, cantik lah phone ni, phone apa? tak tahu kan? saya sendiri tak tahu ambil gambar dulu phone tu ambil, elok-elok hingga kalau tuan kedai tu tanya, saya pun ambil gambar minta izin, nak ambil gambar, tak? nak tahu phone ni phone apa? Okay. Apa yang kita boleh buat lepas ambil gambar, contoh ada gambar mana di internet ataupun gambar yang kita capture tu kalau di sini kita klik cari di dalam handphone kita kalau yang ada dekat laptop kita drag masuk ke dalam ruangan ni Okay. So, kita akan pilih, klik sini, untuk apa? Kita tak maulah jadi teks semua. Kita nak ambil bahagian kita nak saja. Kita nak tahu font berkenaan saja. Okey ya. Yeah. Okay, saya pilih yang ni saja. Saya klik di sini. Sistem calculate dia cuba cari font yang kita nak tahu nama apa. Ayah ni. So kita pun cari scroll scroll font yang seakan dengan font ini. Jumpa. Okey, saya rasa font ini dan nak seakan lebih kurang kan. Kita cari lagi. So di sini kalau siapa yang jumpa ni jangan pergi beli kat sini. Bawa rugi duit. Mungkin cuma kita nak tahu nama font saja. Kita nak tahu nama font saja nama font tu apa dia, yang ni dia bagi nama ambulans, okey tak kenal, yang seakan dengan dia tadi tu, mungkin yang ni yang dah nak ambil lah macam ni, ni mungkin okay, yang ni, font yang ni cuma dia ada adjust sikit, mungkin uh, designer ni dia ubah sikit supaya tak nampak font tu, soalan macam font uh, yang sebenar, so dia klik nama dia Iron Man, okey yang ni di sini dia boleh copy nama font ni dia cari di internet macam kita ayat kita nak free senang lah. Eh? Free phone. Ada rezeki impak lah. Cuma nak beritahu nama phone tu. Okay. Dah phone ada. Bagi. Dah phone ni antara gudang yang koleksi phone lah. Kita pun buka. Buka kita pun wish. Ada. Dah phone ni free. Klik kat sini download. Dah download, klik. Okay, siap saya drag lah ikut downloader masing-masing eh -masing. saya letak kat desktop so saya pun buka extract uh, dia punya file ni font ni akan duduk dalam folder macam mana nak install ya okey ayamen klik kanan ambil pada perkataan install dia akan install masuk ke dalam kita punya font yang dalam laptop kita ataupun Windows kita tapi waktu kita tengah buka macam ni dia tak aktif kalau kita cari font tadi tu nama apa? font tadi nama apa? Font, font tadi nama Iron Man so kalau saya klik tadi saya tengah install dalam keadaan Photoshop tengah buka saya cari dia tak akan ada kat sini dia tak muncul di dalam senarai ni apa yang kena buat kena tutup Photoshop dan buka semula Okay. macam ni kalau kita cari huruf I. I ya. Eh? H-I. G-H-I. Okay. Ironman tak ada dalam senarai ni. Apa kita nak buktikan? Okay. Saya save dulu ini. Tak payah save tak apa lah. Okay, saya tutup. Saya tutup semua Photoshop. Nak bagi kita font tu dah masuk ke dalam Photoshop kita. So, jangan panik kadang, eh, saya dah install tak masuk. Kadang-kadang teknikal. Ni teknikal lah. So, jangan panik. Tutup photoshop, buka balik macam tadi kita tengah buat raja Save dulu uh, Dalam format uh, PSD Sebab tadi kita boleh buat editing balik Yang tu rasa semua uh, Takut So saya buka balik photoshop Okay Kita nak cari font yang tadi Yang kita dah install Okay sekarang kita dah 12.26 Okay saya buka balik saya tengok phone tu masuk tak tak Sekiranya kita sambung pada brush brush ni sebenarnya kena ambil masa yang lama cuma saya tunjuk sekali imbas saya nak tunjuk nanti yang dengan plug-in kalau yang berminat dengan plug-in tu uh, boleh belilah lah plug-in kalau yang datang bengkel saya secara automatik dia bayar yuran kos uh, kelas sekali dengan plug-in saya bagi ok saya ambil contoh balik kita buka balik so di sini kita kenal pasti ya, supaya kita boleh faham ni c F5 kalau A4 boleh cari di sini kalau yang terlepas kelas sebab ada soalan yang dalam saya ni ada soalan yang kelas minggu lepas punya kalau cikgu orang panggil apa pembelajaran lepas nak tengok uh, review tu ingat balik tak saya ulang saya 3 adalah separuh A4 A4 adalah dua kali A4 sama dengan A3 A3 adalah 2 kali A4. Faham eh? A4 pula separuh dia dipanggil A5. Saya buka A5. Okay, kita nak cari font yang tadi. Ada tak tak? Okay, so saya letak tulisan AMN ni tadi. Saya letak kat sini. saya ambil teks Saya type sama juga iron n okey pesan ambil warna hitam okey saya bagi besarkan saiz jadi 72 Okay, saya buka bagi jadi dua enter. Okay, sekarang ni font yang dia baca adalah ink free. Sekarang saya dah select bagian ni. Saya akan cari font bernama Iron Man. Okey, Iron Man dah masuk. Nampak ni. Di sini ya. Eh. So nanti boleh ulang cara macam mana nak download dan nak install font dalam Windows. Dia Windows 7, 8 dengan 10 sama. Kecuali pakai XP. XP kena buat manual, kena cari. Tapi XP dah tak wujud lah. Mungkin ada lagi lah pejabat-pejabat mana yang duk pakai lagi kan. Okay, ambil phone ni. Klik. Dah, boleh besarkan. Kita tengok seakan tak? Hampir seakan. Okay, so dah boleh guna. Nak edit, edit lah. Ni petua untuk phone. Okey, dapat nak masukkan dalam kalender ni nanti kemudian-kemudian uh, lah. Contohnya nak nak bagi nampak cantik ni nanti saya akan ajak yang bab clipping mask tu. Kalau dia advance sikit nak guna kita akan ajak lah. So, font ni nampak seakan. Petua dah macam mana tadi? What the font? Cari di internet nama dia What the font capture. Okay, so kita cari. Kalau siapa yang ter, terkena, dia pergi beli kat sini. Nak font tu sangat, $25 kali 4, satu phone ni harga satu ringgit macam orang pergi masuk sijil lah mesej saya saya dah bayar saya bagi tahu kalau ikut arahan tak perlu kena bayar ikut step yang betul okey so ni petua dia dapat font dengan percuma what the phone ya yang ni antara gudang font yang percuma ada yang berbayar juga macam ni kan ada iklan ni Envato ni ada font-font yang mungkin agak menarik lagi lah kegunaan kita so dia akan review kita Bentuk-bentuk form ni Kalau simbol dia macam mana Dia otomatik sekali lah Okay Kita sambung pada brush So, di sini Sini satu kataan Sini Satu layer, satu layer Ni Kataan text Yang ni adalah image Dalam format PNG So, brush di sini Brush di sini Okay Kalau kita nak buat saya ulang, jangan buat di atas layer yang kita nak buat apa risiko dia sangat tinggi lah okay. sebab kita tak boleh guna brush atas ni sebab dia bukan image so yang ni nak kena rasterize dulu so kalau yang ni boleh tak Sebab ni image nampak lah ni pun keluar macam ni juga apa yang kita kena buat, jangan risau klik kanan rasterize layer so muncullah nanti brush yang ni, so yang ni kita boleh Okey. Tapi dia duduk dengan siapa? Dia duduk dengan tuisan yang ni. Nampak dia duduk sekali. So, kena hati-hatilah supaya bila nak guna brush, trick dia adalah buka satu layer yang baru. Buka layer yang baru. Okey. Dapat lah. Sebenarnya dalam uh, brush ni banyak kalau kita nak tunjuk Cuma saya nak bagi bentuk yang ni lah. Tiba-tiba yang ni adalah image eh. Ni image. Kita dah ni. Tapi brush Kita nak guna brush. Kita nak warna atas dia. Kita gunakan brush yang biasa punya. Di atas ni. Okay. Kita besarkan. Boleh tak? Kita nak warnakan atas ni. Ya, kita nak warnakan atas tulisan ni. Boleh. Tapi kita kena. Kena. Highlightkan dulu. Macam ni jadi image kita kena select dia dulu sama ada kita pakai quick selection tool pun boleh ok ya eh. macam ni bila blinking baru boleh kita mewarna di atas yang ni apa yang kita select okay, saya ulang eh. kalau image image sahaja control Z ni saya tak boleh warna dia akan keluar macam ni error nampak dia seolah dia padam atas pintu roh. Kita tak mau macam ni. Kita nak warna di atas tulisan ni. Sebab tu fungsi awak ni diajar. Kita pilih. Yang mana kita mudah. Contoh kita pilih yang ni. Kita bagi dapat semua sampai tepi ni. Okey, dia akan dapat di ruangan tepi ni. So, apa yang kita dapat? Kita nak warna, tulis warna. Contoh yang ni warna merah. Sebab tu je keluar merah kalau kita ubah di sini. Okay. Saya pilih color uh, biru. Contoh. Saya akan warna di kawasan yang ni. Saya boleh kecilkan sikit. Okay. Benda apa yang kita hilang, yang tu lah yang kita warna ni dipanggil brush. Ada pelukis yang menggunakan benda ni. Ada pelukis dia tak gunakan benda ni. Dia nak creativity dipanggil manipulation punya teknik. So dia buatlah secara kreatif. Okey, ada setengah tu dia nak lain sikit. Ini masih dalam brush juga. Okay, contoh kan, dia buat pada layer baru. Layer baru nampak kan, eh? layer baru. Tapi dia gunakan brush. Brush ni dia color. Dia masuk dalam ni. Tapi kelebihan dia, dia adalah layer yang berlainan. Apa kelebihan dia? Contoh. Contoh ni biru. Uh, dia ming-ming sikit lah. Kita guna pemadam ni. Ni nanti pun akan tunjuk saya gunakan trik sikit lah. Supaya cikgu juga nampak kefahaman. bangkit. Dia buat macam tun-tun sikit. Okey, yang biru ni, yang biru ni dia nak buat macam mungkin dia nak buat cahaya kan dia tukar dengan warna putih Okey. yang saya buat putih ni ni adalah font yang ni apa dia tadi layer ni dia boleh guna tak yang ni tak boleh dia kena guna di bawah ni menjadi color putih Contoh kan, okay. ni kalau kelabu, dia ambil kalau putih. Okey. Dia akan jadi kalau putih. So, nampak macam shining sikit. Nampak macam shining padahal kita lukis tadi atau tadi. Okey, dapat oh ni kreativiti kita lah. Kita nak buat macam mana? Tak berkenan lah kalau ni. Okey, klik kat layer ni, tukarlah nak warna kuning. Tapi dia dekat So kita kena bezakan teks dengan image ya. Saya tunjuk contoh lagi. Ni ni di atas layer bukan pada yang tadi. Kena bezakan lah. Kita ambil kuning. Okay. Nampak. Nampak ranggi sikit. Lepas tu dia kata eh tak cantik lah. Nak kena adjust sikit. Okay. Adjust pada layer yang kita pilih ni. Adjust pada layer kita pilih. Apa dia nak buat? Contoh. Contohlah dia nak uh, gunakan eraser ni. Dia besarkan sikit. Dia nak main bagi smooth-smooth sikit. Okay. Di atas ni. Dia tak mau cahaya banyak sangat. Okay. Apa beza dia Siap. Contoh. So yang ni adalah layer yang berlainan. Eh. So kita akan nampak benda yang berlainan. So yang ni kreativiti satu yang ada tanya macam mana nak buat efek. Lah. So ni sebahagian cara nak buat efek lah. Macam ni nampak biasa. Mungkin bagi dia yang ni cantik. Ikutlah creativity kreativiti masing-masing. Menggunakan macam mana? Gunakan brush. Okay saya ulang eh, lah, di sini. Syarat dia kena highlightkan ruangan dia. Kalau kita tak highlight, saya control D. Select ni hilang. Okey ya. Eh. Saya buang. Okey. Yang ni. Kalau saya nak brush dia. Ni kena buat putih. Dia akan padam ni, Iron Man ni. Sebab saya buat pada layer Iron Man. Tapi kalau saya nak melukis dia, saya buka satu layer baru. Saya lukis. Ni salah satu teknik yang kita boleh buat dengan brush. Okey, saya nak ambil bahagian bawah ni. Okey. Saya nak ambil yang bahagian bawah ni juga contoh. Okey, sekarang warna putih sebab apa ni? Saya dah buat kali ni. Kali kita tukar biru biru kena jadi hitam hitam. Okey yeah. So ni putih. Saya ambil hitam. Saya buat balik. Buka layer baru. Brush. Okey. sudah so, dapat eh? Dua ni. Di sini dia duduk di atas tulisan IM sebab dia duduk di atas. Lagi atas, lagi ada macam ni. Ada satu lagi layer. Okey eh. Ni layer. Ni tulisan IMN. Ni layer. Layer hitam ni. Okey ni ada satu layer kosong tadi saya buka. Tak ada apa. Okey yang ni kita boleh buat apa? Kita boleh adjust tulisan. Tapi ni apa risiko dia? Sebab dia duduk atas tulisan. Sebab saya tak select pada tulisan ni. Faham ha? kan? Okay. Yang ni saya tak select ni. Saya terus buat atas dia. Apa kita nak buat? Dia jadi susah sebab kita nak kena cuci balik. Kita nak kena ni. Tak semua je tak masuk dalam tulisan. So kalau nak guna creativity, yang ni tulisan ni Syarat dia select dulu semua tulisan ni. Image ni. Yang ni format PNG ya. Eh. Okey, tapi ni tak kena. Bagi dapat. Bila blinking ni ada tanya macam mana nak buat cursor eraser tu jadi bulat je. Cursor eraser. Ni kat sini atas ni ada. Ni cikgu, cikgu boleh pilih eh, atas ni di sini macam-macam lagi ada dia ada bentuk bentuk ni lah dan mungkin ada yang terklik kat sini kot dia ambil pensel pensel blok ni dia jadi blok yang ni pensel yang ni bentuk brush ada tiga fungsi kat atas ni saya spot lah eh. mungkin terklik kat sini kot ambil brush brush plot boleh pilih di sini pilih size yang kita nak ataupun bentuk yang kita nak macam ni ni sikit lah kalau plug in saya tu ada kat ribuan lah bentuk-bentuk brush yang boleh digunakan ok contoh yang ni saya highlight tadi tulisan ni kita menggunakan prinsip uh, brush juga beza dia tadi tadi dia nampak sepanjang hitam kat sini kan tapi bila kita select kan dia akan hidup di kawasan yang kita nak cuci saja. saya ambil yang ni others dia rendah sikit uh, size dia macam ni lebih kurang Okay. Saya nak ambil color uh, saya nak ambil macam ikutlah biru tak apa. Nak bagi nampak beza. Bila kita select dia akan duduk di dalam kawasan ni. Okay. Eh? Kalau cikgu select kawasan sini tapi saya ambil belah bawah. Tiba-tiba okay. Okay. Tiba-tiba kita nak tukar color yang ni. Color ni ada pada layer yang tadi ni. Nampak ni? Layer satu. Okay. Eh? So layer yang tadi ni yang kita dah warna tadi tu. Kan? Kita buka satu layer baru. Ni duduk dalam layer ni. Kita buka layer yang baru. Kita akan warnakan dia. Okay. Dia seolah dia seolah layer yang berlainan. Saya terklik ni. Yang ni seolah layer warna biru ni. So bila layer yang berasingan ni kelebihan lah kita boleh buat apa? Kita nak tukar main warna. Uh, so kreativiti di sini lah kita nak gunakan. Kita nak tukar color orange, kuning dan sebagainya lah. Okay ya. Yeah. Kita boleh adjust. Syaratnya cikgu faham layer ni. Okay, ada soalan eh. ini sebab kita dah 2 jam 44. Nak masuk 3 jam nanti CJ pun saya buat 3 jam eh. Okay, yang eh. Supaya cikgu faham eh. Jangan tersilap. Jangan tersilap. Faham layer. Kalau kita tak select, dia akan warna semua di atas ni. Macam ni. Macam ni sebab apa? Layer juga sebab layer kan, eh? Tapi kalau kita layer tak ada, kita buat teru terus atas tulisan ni, risiko ya. Yang ni dia blend dia sekali dengan tulisan tu. Okey. Creativity bergantung pada cikgu. Pada adik-adik yang guna. Okey. So, uh, brush ni sebenarnya ada banyak. Macam saya ni ada koleksi brush yang banyak. Ya, boleh kongsikan lah kalau yang berminat nanti saya akan tunjuk demo sikit Apa yang kita boleh buat dengan brush macam saya ni Ada shop ok ni plug-in ni eh. Size dia 8 kat 900 Ada brush Di sini Ni dalam ni ada koleksi brush lah semua ni macam-macam ni -macam eh. Ok dalam ni Ada bentuk air, water ni ada tank. Okay, contoh saya ambil satu. Satu file saya katalah saya ambil uh, kerawang. Lah. Eh. Saya tutup ni. Ni brush ni saya boleh tunjuk uh, sebahagian saja untuk hari ni. Eh. Nanti kita akan ulang balik. Dia ada beberapa teknik-teknik lagi yang kita boleh guna untuk brush. Contoh saya buka. Set A5 saya ambil orientation. Okay. Saya praktikkan apa yang saya belajar ni. Saya nak buat kad raya. Contoh saya nak buat kad raya. Panjang sangat. Saya guna crop, saya bagi pendek. Tak mahu design banyak-banyak pening. Okey, dapat. Saya pun ambil gambar. Satu. Saya ambil gambar. Contoh. Uh, Okey. Saya ambil gambar Mahizin praktikkan apa yang saya belajar hari tu saya ambil object selection tool contoh Okay kita klik, siap saya bawa ke sebelah saya nak bagi magazine ucap selamat hari raya contoh eh ok, saya tunjuk tadi saya crop yang saya F5 ni panjang saya nak buat bookmark ataupun kat raya ni gambar kita gambar ni kalau tadi yang saya tunjuk photoshop yang baru dia akan auto lock siap-siap di sini so kita tak pening kepala kalau tak lock apa akan jadi macam ni tepinjek eh bila auto lock senang kita boleh tarik Okey, kita tengok kedudukan baru dia macam mana logik tak logik okey. punta so yang ni magazine. so yang background tu nanti pulanglah lah kita boleh cari lah di internet di mana-mana gambar uh, contoh background ni saya ambil saya drag masuk Okay. Tadi kita faham saya ajak layer. Okay, faham, bila saya tarik tak kunci ni apa risiko dia? Kalau orang panggil distort. Okay, saya ambil ni. Setuju. Tekan enter. Ataupun di hujung ni. Ataupun tekan di hujung ni. Ni lah ulang Dua tempat ni. Ada apa senang? Tekan enter. Tang balik. Masuk gambar. Pastikan lock di hujung ni. Tarik. Tarik. Adjust dia Enter Tadi saya beritahu lagi duduk atas Dia akan duduk di atas Kalau nak duduk di bawah Mahizin Tukar Okay so kalau nak tukar nama sini bawah nama dia BG Background Jadi nama MZ Double click eh? Double click nama dia MZ Mahizin So dah dapat dua Mahizin Ni nak buat design cepat-cepat ni Cepat-cepat sebab apa kita nak bagi kerja kita cepat. Lepas tu kita nak buat satu perkataan kat sini. Mahir Zain. Contoh. Guna brush kampung-kampung. Okay. Brush ni saya nak ambil sampel. Uh, saya nak import lah. Brush ni. Okay. Macam saya ni dah dah, dah siap dah. Dalam saya ni. Ada banyak. Okay. Ni brush yang saya dah masuk ni dalam plugin saya lah. Dia ada tree pokok ni, hair. Lepas tu ni kerawang. Beras ni taklah nak kata banyak. Taklah ni saya scroll lah ni yang saya dah install lah dalam uh, Photoshop saya. Semua gambar tudung semua ada dalam ni. Water, tank. Okay, plug ini -in tak ada lah dalam kelas saya tak bagilah. Melainkan ada yang nak. Bolehlah. lah uh, ni. Okay. Contoh di sini ada bunga kerawang. Saya klik bulan kerawang. Okay, dia tanya nak masuk tak? Okay, masuk. Dia akan duduk di dalam folder bulan kerawang. Saya maklumkan saya akan ulang balik ya tajuk kerau uh, brush ni ya. Okay, contoh saya cari, saya cari, cari-cari. Saya berkenan yang ni. Contoh. Saya pun tengok, oish kecil ah. Ya. Tak boleh. Sebab apa dia akan jadi macam ni? Sebab kita tak tahu nak letak di mana. Kalau kita buat terus di background, dia akan tindan di background. Okay. Plugin saya ni banyak lah. Huh? Okay. So, bila macam ni saya ulang balik. Jalan selamat adalah buka layer baru. So, kita cari kerawang. Ni kerawang ada banyak. Saya ambil satu sampel saya buat masuk. Dalam satu ada lagi. Sebab tu hampir kat 10,000 lah. Ada yang dah saya kumpul-kumpul sebelum ni. Ada yang beli. Okay. Contoh makanan yang ni. So, bila kita klik sini, size dia kecil. Kita testing dulu. Okay. Nampak lah. Huh? warna biru Cikap ni nak bagi cikgu, cikgu nampak saya buat warna kuning Ok ni layer Layer ni kita namakan kerawang Saya rasa cikgu boleh nampak kefahaman bila saya buat layer-layer ni eh. Boleh respon lah eh. Ok saya buat di layer ni Saya ulang jangan buat di background Risiko sangat tinggi bila kita gunakan kerawang nampak Bukan je tak boleh guna boleh guna Tapi dia ada ni sebenarnya di belakang baju di bawah sekali saya tutup ni nampak. Kawang ni nampak eh. Okay. Cuba lagi. Saya klik sebab saya buat di background. Apa hasilnya? Kerawang tu duduk di background belakang. Saya tak mau. Saya buat di satu layer baru. Bila dia duduk di atas, layer tu akan berada di atas. So di sini saya boleh besarkan. Saya boleh pusing dia. Saya nak ambil CP-CP saja. Okey. Dapat. Jadi tiba-tiba background ni saya tengok macam cerah sangat. Boleh tak saya nak adjust? Boleh saya dah punya tunjuk minggu lepas. Butang sini, sini adalah uh, fungsi yang selalu digunakan. Kita boleh ubah di sini. Kita nak exposure rendah gelap. Kita boleh adjust kat sini. Nak ambil gelap sikit. Sebab kita nak tonjolkan uh, kerawang ni sikit. Tak mau lagi, nampak cerah juga. Boleh tak kita pakai shape? Boleh. Tarik satu shape di belakang. Shape ni, warna kuning. Kita ambil warna hitam. Teruk tak mau. Okay. So, nak letak shape ni di belakang. Shape ni nak letak di dekat dengan, okay. Yang ni. Kita nak turunkan dia, klik dekat opacity. Yang ni semua sulam lah, menyulam. Kita nak gelapkan sebab kita nak tonjolkan kerawang ni. So, di sini pun sama juga nak masukkan efek. Nanti saya akan ajak gradient. Cuma nak beritahu, kerawang ni saya menggunakan brush. Maksudnya brush ni, kefahaman orang adalah brush lah nak lukis, nak cat. Boleh tak? So, di sini ikutlah kreativiti. Kalau dia nak bagi cerah sikit, So, dia tak mau okay, padam tengok perbezaan. Okay, eh? Sebab dia ada konsep uh, kontras, kalau kontras penegasan kita tu nak nak tunjuk bahawa kalau kita nak nak gelap betul kita nak fokus pada ni, okay, kita boleh gelap sikit. Okay, jadi Mahirzen ni pun kita pun ejah eh, kat sini juga. Kita ambil lah brightness sikit. Bagi cerah sikit. Okey, kita nak bagi nyawa dekat dia sikit. Okey. Saya adjust. Saya adjust sikit. Cerah sangat. Buka dia nampak okey. Kalau yang pro sikit, mungkin dia main dekat sini lah. Kalau blue je nak ubah sikit. Okey. Nak bagi seakan dengan background tu. Okey, dia main sikit. Okey, lepas tu dia check dekat green. Okay, dia ambil kat master boleh. Okay ya. Yeah. RGB. So, Mahizim pun dah putih melepak sikit. So, bila dah dapat macam ni. So, dah dapat lah ni kerawang ni menggunakan brush. Lepas tu dia nak buat perkataan nak tulis sikit. Macam strike kerawang kan. Dia ambil brush ni juga. Dia ubah kat sini. Dia cari yang tadi ni. Okay. Dia pun besarkan. Syarat dia saya undang balik, nak selamat, buka layer baru. So dia ambil dekat brush ni balik size ni dia besarkan ikut apa yang dia nak lukis. Ya. Contohnya nak buat dekat sini. Okay. Okay. Kita pun dah nak hampir ke satu. Kita akan tutup. Contoh Dia buat kat sini. Di sini, dia boleh ubah warna saya undang balik di kawasan sini dia nak ambil gradient ke nak buat solid color ke terpulang okay. dia ambil solid color lah senang warna merah contoh warna merah nak gelap kontrol atas kita ok dapat di sini dia tulis lah my di sini kelebihannya boleh ejah boleh tarik nak besar mana so dua ni adalah brush ok Clear. Saya rasa tak kat tu saja. Saya pun tak mau nak pening-peningkan kepala. Cuma fungsi brush ni saya bawa tunjuk satu aa, dengan dua step saja. So kita pun tulis di sini nama dia. Katalah selamat hari raya. Contoh. Kita tukar font menjadi kala putih. Menarik. Letak di hujung ni nak tukar form macam saya sebut tadi boleh cari lah form-form kat sini form yang kita minat lah ataupun rasa sesuai tuju, okey ni simple lah okay. so kalau dia rasa nak naik tinggi tolak lagi naik sebab tadi kita dah me mewarna kawasan ni so belakang ni bawah ni dia nampak straight kan sebab dia mewarna di atas daya di hujung ni tadi Okey. Dapat ni basic saja. Okey, jadi rasanya setakat itu saja. Uh, kalau ada pertanyaan, soalan boleh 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 ajukanlah PM lah pada saya. Tidak tunggu soalan, tak ada soalan masuk. Maksudnya fahamlah semua ni. Okey. Ada soalan? Okay, takat itu saja apa yang saya boleh kongsikan untuk hari ni. Uh, jadi terima kasihlah kepada yang berada dalam kelas ni nanti boleh lah panjangkan uh, benda ni pada kawan-kawan. Kita akan buka sampai pukul 11:59 malam syaratnya tonton dan soalan yang saya tunjuk tu nanti ada yang kita belajar hari ni. Ada yang saya ulang 2 3 kali. tiga uh, banyak kali kot saya saya ulang tu. Ah uh, markaf nanti uh, diharap cikgu jujur lah supaya cikgu tak capture dan hantar pada kawan-kawan soalan-soalan minta dia masuk dia tonton ok ya ada soalan ok saya ada tengok soalan Ustaz Fauzi bukan Ustaz Fauzi Ustaz Fauzi kena film orang Ustaz Fauzi banyak editing video ok ya untuk nak tengok apa yang kita belajar ni apa yang nak ulang balik tu kita fahami baliklah teknik teknik yang kita belajar tadi Okey, takat tu saja. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa.